Apa nama muka macam masa TV pernah nampak gitu santai anak laki syarikat ha dulu korang kata aku tak bakat sekarang tu claim macam mengangkat AUK pada studio dekat ha ku malas angkat budak ini kawak kita memang putang balik budak ini kawak kita memang putang-putang balik budak ini bawa kita memang putang bawa kasi bukan duit bawa kau ini semua duit kau kamu wajah-jah, santi sudah boleh dah rumah untuk bawa-bawa, bawa awet makan apa dah power dia tak licin, boleh curi ya makan dalam belanja bil alamak boleh langsung-langsung sampai sini so make it known, we make it known. Sorry bro, hari ini kami menang lagi. Okay guys, assalamualaikum. Sorry sangat lambat. Korang okay ke tu? Dengar tak? Dengar je kan? Biarlah. Jaya, aduh. Jaya. Cuma belah masalah aja eh.
Okay guys, sorry. Ada problem sikit. So yang mana apa tu namanya? Kalau korang masuk dua account ke apa ke. Eh, korang boleh contoh-contoh kan? Mana nak delete benda ni eh? Right, so Ada. Nanti saya record. Okay guys, so kita start lah. Assalamualaikum. Korang, you can call me Man. Korang boleh panggil Man je. So, untuk hari ni, apa yang saya nak ajar, saya memang awal-awal lagi saya cakap. So, based on support and resistance, if you guys nak tanya pasal benda lain ke, nak tanya apa-apa ke, saya memang tak boleh nak jawab sebab saya memang tak tahu benda tu. So, saya memang fokus on support and resistance. So, dalam trading ni, sebenarnya dia ada, kalau you guys nak survive dalam trading, in this industry, you kena tahu tiga perkara je. Satu, dekat mana you nak entry, and then yang kedua, dekat mana you nak exit, and then the last one is, you nak kena tahu dia punya direction. So, if you dapat tiga benda ni, job now you dah boleh survive dalam dalam industri ni lah. So apa so dia kalau korang tunggu lama sangat ke kejap je kot 15 minit baru. Sekejap eh. Okay guys, so first sekali ni saya clear dulu. Kali ni kita webinar and then lagi another webinar akan ada dalam lagi 2 minggu. So kalau korang boleh kumpul lah apa-apa yang soalan yang korang tak tahu ke apa ke yang tak faham ke. Tapi group still ada. So nanti dalam group tu kita akan pecah dalam saya akan pecah dalam maybe dalam 10 atau 5 group. So korang boleh discuss dalam tu. And then lagi 2 minggu kita akan adakan lagi satu webinar. So korang kalau apa-apa yang tak faham, korang just tanya je. Right. So kita straightforward je lah eh. Alright. So first sekali apa yang, saya nak ajar. Marking support and resistance. And then the second one is cara untuk entry. And then the third one is re-entry. So benda ni semua akan ada kaitan dia. So if you salah dekat marking, the first one you dah salah. So jangan harap kalau korang nak profit lah. Ni terus terang cakap je lah. Kalau you salah kat marking, you tak guna pun entry ke re-entry ke, memang takkan profit. Right, sebab benda ni semua ada kaitan. Semua berkait. Kalau you marking support resistance betul, and then dekat entry you akan betul. Dan sama juga macam re-entry. So benda ni terlampau simple, tapi simple but powerful lah. Ada berapa orang ni?
Untuk dua. Right, so first sekali, ni kalau korang dah tahu konsep support resistant, tak apa, korang dengar je. Maybe ada orang yang tak tahu lagi. Right. So kita start. Yang korang, yang ni basic lah benda ni. Tapi benda ni, ni dia punya, orang panggil dia punya konsep lah. Resistant akan ada kat belah atas, then support akan ada kat belah bawah. And then ni resistant, and then ni support. So price akan main dalam support and resistant. No matter what, dia kena duduk dalam support resistance. Dia akan jadi macam ni. If let's say dia break support, dia akan cari another support kat belah bawah. Dia akan continue main macam ni pula. Ni tak dapat. Tak dapat tengok gambar. Gambar apa eh? Ni boleh tengok kat setting lah kot. Orang lain semua okey je kan? Kalau orang lain okay, you punya setting lah kot. Alright. Tak dengar suara. Yang lain dengar tak suara? Dengar je kan? So majoriti cakap dengar, yang minoriti yang cakap tak dengar tu korang adjust lah balik korang punya setting. Right, so tak apa, kita repeat balik. Resistance akan ada dekat belah atas, and then support ada dekat belah bawah. This is resistance, and then dekat bawah ni support lah. So price, macam mana sekalipun, dia akan main dalam support and resistance. No matter what, dia takkan boleh keluar. Let's say dia break support ni, so dia akan continue main. Dia akan cari another support belah bawah ni. So support resistance ni kita akan cari dekat previous price. Bukan dekat current price, kita akan cari dekat previous price. Right, kita akan cari dekat previous price and then dekat dengan current price. Tak apa, nanti itu saya akan clearkan lah benda tu. So ni nak beritahu dia punya konsep dulu. If let's say dia break support ni, so dia akan continue main macam ni. And then if let's say dia break, so bila dia dah break support, dia akan become resistant lah benda tu. Akan pergi, dia akan tukar kepada resistant. And then if let's say dia break resistant, dia akan continue main macam ni pula. Right. Dia macam mana sekalipun, dia memang tak boleh nak keluar daripada support resistant. Sebab support resistant ni, ibarat dia punya rumah, price ni punya rumah. So, memang dia tak akan keluar. If let's say dia naik, dia break resistant atas ni, so akan ada lagi another resistant di atas. So, macam mana sekalipun, dia kena sampai kat resistant atas tu dulu. And then baru dia boleh decide sama ada dia nak turun balik pergi ke support ataupun dia nak break lagi resistant. Ya, yeah, clear? Ni konsep support resistant pun tak ada apa pun. Cuma nak bagi tahu je lah. So, kejap turun kejap ni eh. Boleh. So, rasa susah aku nak ulang. Sebab lagi 80 orang lagi, 89 orang lagi nak kena tunggu. Tak apa. Kalau nak exit dulu boleh je, tak masalah. Alright, so kita move forward je lah. Kita move forward dekat cara nak marking support and resistant. Sebenarnya yang tambah banyak ni, sebenarnya actually ada dalam 70 orang something macam tu lah. Dan yang tambah ni lagi berapa belas orang sebab saya punya student sebelum ni. Alright, so kita pergi move forward dekat macam mana nak marking support resistance. So benda ni you guys kena take note sebab benda ni tersangat-sangatlah penting. If korang, macam saya kata, if korang salah satu, korang akan salah semua. Benda tu memang simple, benda ni memang simple, tapi macam saya cakap lah,
You guys salah satu, you akan salah semua. Tak guna you nak entry, nak apa benda semua, semua tak guna. Right. So first kali kita akan guna kat time frame daily. Dia punya hypothesis untuk time frame ni, lagi besar time frame, lagi besar lah, kuat lah dia punya support resistance. Tapi sebab apa, kalau you guys nak tanya kenapa tak ambil kat weekly. Weekly dia terlampau besar, tapi ada juga yang pakai. Maksudnya, keadaan situasi yang pakai untuk weekly, contoh macam hari Isnin, sebab Isnin baru buka weekly yang baru, so kita akan guna weekly dululah. And then the next day apa benda semua, semua kita akan tengok kat daily. And then, the second one kita akan pergi ke line chart. Akan pergi ke line chart. Then the third one, kita akan marking bit movement. So kat sini korang kena elak betul-betul. Alright, so marking bit movement ni dia akan jadi macam ni. Alright, so dia akan jadi macam ni. Kalau you guys marking kat sini, kat sini betul lah. Sebab apa? Bila price datang daripada atas and then sampai kat satu point ni, dia start. And then bila dia start, dia dia patah balik dengan the reverse dengan movement yang besar. So kalau korang marking kat sini betul, sama juga macam ni. Kalau korang marking kat sini pun betul. Sebab apa? Bila price sampai ke kat point ni, dia reverse dengan movement dia yang besar. So kat sini betul. And then kalau korang marking kat sini salah. Sebab apa? Sebab bila korang tengok kat sini, bila price sampai daripada atas sampai kat point ni, dia reject. Memang betul dia reject, tapi dia reject dengan movement yang kecil. So kat situ salah. And then kat sini pun salah. Sebab apa? Sebab bila dia sampai kat atas and then dia start. Start betul lah dia start. Tapi dia start dengan rejection yang, maksudnya movement yang kecil. So kat sini salah and then kat sini betul. Bila price sampai kat point ni, and then dia reject dengan movement yang besar. So kat sini betul, and then kat sini salah. And then kat sini betul. This one salah. And then ni betul. Alhamdulillah, ni pun betul. Ni salah. Sebab apa? Price datang daripada atas, and then sampai kat point ni, dia start. And then dia start dengan movement yang kecil. So kat situ kita tak consider dia, kita tak boleh nak marking dekat situ. Kita nak marking dia, kita kena marking kat belah atas. So ni betul lah. Sebab dia reject dengan movement yang besar. So macam ni. Sini so, ni betul. And then macam ni salah. Macam ni betul. Right. So far korang clear tak? Ni atas kertas, maksudnya on the paper, semua orang boleh buat. Saya tak suka sangat. Nak bagi tahu, nak terangkan dalam paper, tapi ialah sebab korang awal-awal lagi. Lagi satu nak beritahu korang, beritahu siap-siap lah. Saya terus terang cakap saya tak suka sangat kalau nak back test. So kita akan lebih fokus dekat current price. So ialah bila back test, korang nampak. So kita akan, saya lagi suka korang pergi ke current price terus lah. Alright, so korang clear kan ni? Alright, yang nombor 4. Lepas korang dah marking bit movement apa benda ni semua, kalau korang pergi kat line chart ni, still dalam line chart eh, dia akan jadi macam ni. If let's say you marking macam ni, and then you pergi ke candlestick, dia akan jadi macam ni. Dia tak ada sekali dengan dia punya shadow. Maksudnya dia just macam ni je. So line tadi yang kita marking tu akan ada dekat sini. So you kena pergi satu, ambil rectangle, you kena letak dekat the highest shadow. So dia akan jadi macam ni. So kalau macam yang sebelah-sebelah dia pun ada shadow, you ambil yang paling highest. So let's say kalau dia dekat sini paling highest, so you draw lah benda ni. Dia punya rectangle ni besar. So kita ambil yang paling highest. So juga kalau kat bawah, kita ambil yang paling lowest lah. Alright. So berkurang clear tak? Yang mana tak faham, just tanya tau. Boleh nampak je korang punya chat ni. Kalau korang tak clear je, korang just beritahu. Tapi takkanlah tak clear kot. Baru dalam ni je pun. Tak masuk dalam chat lagi.
Bukan body. Kita tak kira body. Kita yang line tadi tu lah. That's why saya suruh draw satu line. Bila dah draw satu line, kalau kita pergi kat kinestik, kita ambil dekat daripada line tadi tu je lah. Line tadi sampai dekat dia punya shadow. Highest shadow. Alright, so kita pergilah dekat dalam 24. Pas pada highest shadow. Tak apa-apa, korang tengok ni je. Try lah. Ni boleh, sedang ni. Okay. Tak betul nanti. Kalau ada setup, insyaAllah kita masuk sama-sama. So korang nak pilih apa ni? Tak apalah, saya bagi dulu. Kita try tengok dekat Euro CHF. Euro CHF tak apa nanti. Sebab tak berapa nak clear sangat. Korang takut korang blur-blur lagi. So kita pergi kat Audi, CAD pun okey juga. Right. So macam saya kata, first sekali kita pergi kat time frame daily. Oh, lupa nak beritahu. Sorry. Lupa nak beritahu. Ni korang alert benda ni. Yang makin big movement tu, kita kena makin dekat around the current price. Maksudnya yang berdekatan dengan current price. Kita tak naklah yang jauh-jauh. Maksudnya let's say macam ni lah. Tak nak jauh-jauh. Contohnya ada dekat atas ni. Yes, betul ada. Tapi dia terlampau jauh dengan current price. So kita lagi consider, maksudnya kita lagi prefer dekat dengan current price. Right, so lepas tu, lepas korang dah pergi kat daily, korang pergi ke line chart. And then korang makin big movement around the current price. Maksudnya berdekatan dengan current price. So nombor satu akan ada dekat bawah ni. So, sebab apa bila price, datang daripada atas and then sampai kat point ni, dia reject dengan movement yang besar. So kat sini kita akan marking kat sini. And then the second one akan ada dekat sini. Dekat sini. Sebab apa? Kalau korang tengok, bila korang jangan maki kat sini. Kalau korang maki kat sini, salah lah. Sebab movement dia kecil. Dia reject dengan movement yang kecil. So kalau korang maki kat bawah ni, salah. And then kalau korang maki kat atas ni, then kat sini betul lah. Sebab apa? Bila price datang kat atas, and then dia reject dengan movement yang besar. Right. Tapi korang, ni korang dengar yellow. Okay, tak apa, kita settle dulu. And then the last one akan ada dekat sini. Okay, dia satu je bro. Dia kalau, dia macam ni. If let's say korang marking lebih daripada 5, maksudnya 5 line ni, korang marking lebih daripada 5, so mesti akan ada something wrong. Sebab kita marking dekat daily. Dekat daily dia tak banyak noise, dia tak banyak wave. So kalau korang marking lebih daripada 5, so benda tu akan ada something wrong lah. Korang mesti salah lah kat situ. Dia kebiasaannya akan ada 3 ataupun 4. Empat pun jarang. Selalunya akan ada 3. So kalau lebih daripada 4 tu memang dah consider salah dah tu. Melainkan kalau korang makin dekat atas-atas ni lah. Kalau korang makin kat atas ni, kat bawah-bawah semua, 100 pun ada. Tapi sebab kita nak ambil dekat yang current price, so kalau lebih daripada 4 tu, merepek sikit lah. Memang salah tu. Alright, so korang ni, benda ni korang dengar betul-betul. Mesti ada yang tanya, kenapa kita tak makin kat sini? And then kenapa kita tak makin kat sini? Mesti akan ada yang nanti korang tanya. Alright, tak apa, kita clearkan benda ni. Okay, kita pergi kat candlestick. Macam saya cakap, lepas kita dah marking line ni tadi, kita pergi ke candlestick lah. Kita tengok kita nak marking dekat the highest shadow. Alright, so korang tengok kat sini. Kat sini the highest shadow dia kat belah sini. So tadi kita marking kat sini. Dekat sini. So korang kena tengok highest shadow kat belah sini je lah. Dan korang tengok kat belah sini pula, kat sini pula, kat sini pula. Korang just tengok kat sini je lah, sama juga macam ni. Kalau korang marking kat sini, korang just tengok the lowest shadow dia dekat mana. Sama juga macam ni. Macam ni korang just tengok kat belah sini je. Jangan korang tengok belah sini. Kita just ambil dekat belah sini.
Korang tengok dia punya high shadow dia kat mana. Alright. So macam ni. So dia ni dia punya high shadow. And then ni dia punya lowest. And then ni dia punya high shadow. Okay. So kita balik kepada yang tadi. Yang kalau korang nak tanyalah. Kenapa kita tak marking kat belah sini? Kita tak marking kat sini. And then kita tak marking kat sini. Okay, kalau korang tengok balik dekat candlestick. Kalau tengok shadow yang kita marking tadi. Shadow yang kita marking kat sini tadi. Dah masuk yang zone yang sebelah ni. So, kita just consider this sebagai satu zone. Sama juga macam ni. Dia punya lower shadow dia kat sini. Lower shadow dia ni dah nak masuk dalam zone ni. So, kita just consider this sebagai satu zone saja. So, tak perlulah korang nak buat kat sini satu. And then kat sini satu. And then kat sini satu. Kalau korang buat benda ni memang akan salah. Nampak pelik sangat. Dia akan jadi macam ni. Contohlah kalau korang makin macam tu lah. Dia akan jadi macam ni. And then akan jadi macam ni. Pelik lah benda ni. Nampak sangat-sangat pelik lah. So, kita just fokus dekat area sini saja. Lagi satu sebab saya cakap kita nak fokus dekat current price. Where dia kata dengan current price. Right. So, dia akan lepas kita dah makin dia punya high shadow semua. Kita just ambil rectangle and then draw satu zone. So, dia akan macam ni. Dia akan jadi macam ni. Alright, so line-line ni tadi kita delete lah, kita dah tak pakai. Sebab kita dah ada dia punya zone. Okay, ya Allah. Okay, and then kita marking dekat daily. And then kita akan control dekat H4. Maksudnya control tu ada ada tiga benda dalam control. Basically kita nak, dua benda sorry. Kita nak tahu dia punya confirmation. And then kita nak tahu dia punya breakout. Breakout and confirmation kita akan tengok kat H4. So just marking dekat daily. Alhamdulillah. Maksudnya kita akan control dekat H4. Macam saya kata tadi lah. H4 control tu maksudnya kita akan tengok breakout ataupun confirmation. So semua tu kita akan tengok kat H4. So kita mark line chart dengan shadow. Line chart dengan shadow apa yang tak faham? Check dengan shadow macam ni. Alright. So lepas korang dah so kita mark line chart dengan shadow betul. Ah betul betul betul. Yang kata first tadi kita marking dekat kita guna line. Dan kita guna line. And then korang tengoklah high shadow dia kat mana. So kalau macam ni high shadow dia kat sini. So korang just draw je lah. Alright. So lepas kita dah settle kat daily kita terus kat H4. So korang boleh nampak lah dia punya dia punya apa? Dia punya flow dia macam ni. Perasaan dapat break resistance and then dia turun bawah. And then kat sini, dia dah break support. Then akan cari support bawah lagi. So kalau sama kat sini, dia naik. And then kat sini ada, tak ada apa-apa confirmation. So bila tak ada apa-apa confirmation, that's why dia kena, dia akan break and then pergi kat atas ni. So sekarang untuk current price sekarang ni, kita just tunggu je. Bila ada confirmation, dia akan turun balik sampai sini. Bila tak ada confirmation, dia akan break. And then kalau dia break, dia akan cari atas ni lah. So atas tu nanti kita, kalau korang nak makin, korang makin lah kat daily. So, kalau contoh, let's say dia break resistance atas ni, dia akan pergi sampai kat atas ni. Okay, clear? Ni untuk per euro CHF. Korang so far korang clear tak? Ni untuk AUD CAD. Alright, so kalau clear kita try tengok kat Euro JPY. Yeah. Alright, kita pergi kat tengok Euro JPY. Benda yang sama. Kalau boleh korang jangan terlalu zoom out sangat. Bila korang zoom out macam ni, benda-benda ni, belah-belah sini semua akan distract korang. Sebab kita nak makin dekat dengan current price. Kita tak nak makin jauh-jauh. So yang dekat dengan current price akan ada jadi belah area sini je lah. So yang dekat area sini saja. Sebab dekat dengan current price
Kat sini betul lah dia, tapi jauh sangat current price. So kita lagi prefer dekat dengan current price. So itulah saya cakap, ya, janganlah terlalu zoom out. Bila zoom out, benda-benda tu akan distract. Right. So benda yang sama, first thing first, kita pergi kat daily. Dan kita pergi tukar ke line chart. Ni saya ada Euro JPY, ada ada position. Alright. Okay, so kita marking a bit movement dekat dengan current price. So satu ada kat sini lah. Nanti korang tanya pula kenapa kita marking kat sini. Sebab sebelum ni dia start dekat area sini. Itulah, itu back test lah. Kalau back test, korang nak back test, korang just back test kat. Maksudnya sendiri-sendiri je lah. Saya tak suka sangat back test. Alright. So benda ni, kalau korang nak tahulah, benda tu start kat situ sebabkan kat sini. So dia start kat situ. Alright, so kalau macam ni, kita kena turunkan kat bawah ni. Then the second one akan ada dekat sini. So kita nak cari dekat dengan current price. Okay. So the third one akan ada dekat sini. Ini ada dekat atas ni. So kat sini ada empat. Sebenarnya kalau korang nak tahu, korang tengok benda ni. Benda ni ramai sangat yang terkena. So ramai sangat yang buat silap dekat belah sini. Banyak student saya banyak silap dekat area sini. Korang tengok benda ni. Dekat belah sini banyak sangat yang salah. Right, korang just pergi kat candlestick. Korang tengok dia punya lower shadow dia dekat mana ni. Lower shadow dia dekat sini. Bila dia lower shadow dia dekat sini, korang pergi kat line chart. Tadi korang makin kat sini. Sorry. Sekejap. Sebelum benda ni ada, sebelum benda ni ada, kita makin dia kat area sini. So tadi yang line yang ni, kita dapat daripada lowest shadow yang dekat atas ni. So bila dah macam ni, dia dah masuk dah pun dalam zone yang ni. So bila dia dah masuk, kita just consider dia sebagai satu zone. Kita tak boleh marking kat area sini. Kita tak boleh nak marking kat area sini. Sebab apa? Kalau tengok kat dia punya shadow, shadow dia dah masuk dekat zone yang sebelah yang kat sini. So kat sini tak akan, tak ada. Tak ada apa-apa pun kat sini. So kat sini korang delete. So kita just ada tiga saja. Satu, dua, tiga. Kita marking dulu the lower shadow. So kita macam ni. Macam ni the higher shadow. And then dekat atas ni. Apalah kat kita punya line tadi. Alright. So line-line ni semua kita delete sebab kita dah tak guna. And then lepas dah, kita dah marking, kita akan control dekat hash form. Atas sekali ni big movement ni. Bila press sampai ke atas, and then dia reject dengan movement yang besar sampai ke bawah ni. So kat sini consider satu big movement. Sebab apa tak kat sini? Sebab kat sini movement dia kecil dia. So kat sini kita tak ada nak marking. Kalau nak marking kat bawah ni lah. Alright, so lepas kita dah settle marking. Dia tak kira bro, yang fresh ke yang tak fresh, kita tak ambil peduli lah benda tu. Kita just nak tahu yang dekat dengan current price. Yang tak kisahlah dia dah sentuh berapa ribu kali pun. Kita tak kisah benda tu. Siapa yang mereka? Maksudnya yang bawah tu kenapa kena mark dekat area paling bawah ke? Yang berlaku mana? Ni kan dia berlaku big movement kat sini. Sebab kita nak cari yang dekat dengan current price. So kat sini lah yang first. Macam saya kata lah, benda ni start sebab ada connection dengan kat sini. So ni satu big movement. So dia, benda ni start sebabkan benda ni. Okay, faham tak? Apa nama? Amirul Kimi. Amirul Kimi. Alright. So lepas kita dah settle marking, kita pergi kat H4. Kat H4 lah kita nak kita control dia. Control maksudnya dari segi kita nak tengok dia breakout ataupun dengan confirmation.
Boleh boleh. Selagi dia tak break boleh guna lah. As long dia tak break boleh guna. Right. So kalau macam yang kita tengok daripada atas ni, kat sini dia break up. Bila dia break up, nak tak nak dia kena sampai kat sini dulu, baru dia boleh decide sama ada dia nak patah balik naik atas ataupun dia nak turun balik. Dan maksudnya ataupun dia nak break support ni. Tapi kalau kita tengok kat sini, kat sini ada satu confirmation. Bila dia confirmation, dia nak tak nak dia kena sampai kat sini dulu, baru dia boleh decide sama dia nak turun bawah ataupun dia nak break. So kalau dia break, dia akan cari atas ni lagi. Okay. So kalau macam ni untuk Euro JP1 ni, kita dah tahulah dia punya direction. Macam mana sekalipun mati, macam mana mati-mati sekalipun dia kena sampai ke atas ni, and then baru dia boleh decide sama dia nak turun balik ataupun dia nak terus break pada sistem ni. So kalau dia break, dia kena cari atas ni. So if let's say dia break kat sini, confirmkan direction tu. Oh tu kita tak belajar lagi. Let lu. Satu-satu bro. You salah marking, gunalah confirmation apa pun. Confirm tak, profi? Okay. So, kita dah. Okay. Nak terangkan untuk breakout. Ni, tak tahulah korang punya breakout macam mana. Before this, ini apa yang saya ajar. Apa yang saya gunalah. Right. Ni banyak sangat yang saya kena sebelum ni. Mesin kita tunjuk. Right. So ni resistant dan ni support. Sekejap kan sekejap. Gila. Right. So kita nak tahu dia break up ataupun tak. Resistant tu break up ataupun tak break up. Sama macam support, kita nak tahu support tu break up ataupun tak break up. Alright. So dia akan jadi macam ni. Ni price datang pada atas, and then dia kat sini lah. Right. So kalau macam ni, tetap consider dia sebagai breakout. And then kalau macam ni, tetap consider dia sebagai breakout. Kalau macam ni pun, kita tak consider dia sebagai breakout. Okay, let's see macam ni lah. Shadow dia nak panjang 50,000 pip ke bawah pun. Time frame berapa? Ni dekat H4 lah. H4 kita control dia kat H4. Maksudnya control tu ada dua. Kita nak tengok confirmation and then ataupun kita nak tengok breakout. If let's say dia punya shadow panjang 500 pip ke bawah pun, tapi at the end dia close macam ni, kat sini tak consider breakout. Okay, so kalau nak tahu apa ni? Alright. Kalau korang nak tahu breakout macam mana, dia akan jadi macam ni. Alright, so let's say macam ni. Okay, candle close macam ni. Candle close macam ni. And then the next candle, dia akan keluar sebiji candle macam ni. Sekejap. Okay, so dia close kat bawah ni. So dia open kat bawah ni. And then dia akan jadi macam ni. So if let's say, press open bawah zone support. Kalau rasa kat sini dah breakout ke belum? Santai-santai, hello. Saja tanya lah. Korang rasa kat sini, bila dia buka bawah zone support, korang rasa dah break up ke belum? Yes. Salah lah korang. Salah lah tu. Dia tak break up lagi. No. Baru nak. Korang dah cakap, baru dia nak jawab. Kalau let's say dia close macam ni and then dia open bawah daripada zone support, kita tak consider dia sebagai breakout. Sebab apa?
Sebab boleh jadi ni banyak sangat-sangat-sangat. Nanti korang boleh tengok. Kalau korang backtest ke apa, korang boleh tengok. Benda ni banyak sangat jadi. Alright. So let's say dia close macam ni. And then the next candle dia open kat bawah ni. Bawah dia boleh zone support. Dia boleh naik balik macam ni. So kalau jadi keadaan macam tu, situasi macam ni, dia tak consider sebagai breakout. So dia just, dia respect this support punya zone. So dia still respect dekat support ni lah. Dia akan jadi macam ni. Kalau, alright, kalau korang nak tangkap gambar ke apa ke, korang tangkap gambar dulu eh. Okay, kalau sebab the next candle, open bawah zone support, tu tak consider sebagai breakout. Kalau kita nak tahu betul-betul breakout, dia akan jadi macam ni. Alright, so kita tengok the next candle, dia open kat sini. And then dia jadi macam ni. Okay. So candle ni kat H4. H4 lah tu. Right. So bila kalau contoh candle close macam ni, and then the next candle dia akan open kat sini lah kan. So bila dia close kat sini, maksudnya candle yang kedua baru consider sebagai breakout. So candle yang candle ni dah close, candle ni dah close, and then the next candle dia akan open kat sini. So bila dia open kat sini, dah consider breakout. So bila dah consider breakout, macam saya kata, ni dah become resistant. And then nak tak nak, dia kena cari another support bawah ni. Macam mana sekalipun, dia akan turun sampai sini. Macam mana sekalipun. Sebab dia dah breakout kat sini. Bila dah breakout, dia mesti cari yang bawah. So bila dia, kita dah tahu, first bila dia breakout, kita dah tahu dia punya direction. So yang kita dah tahu direction dia untuk nak turun ke bawah. So kalau korang cari cari peluang untuk buy, korang salah lah sebab kita dah tahu direction. Direction dia nak kena turun bawah. So kalau korang cari buy, buy lah. Korang kena fokus untuk sell lah. Sebab dia punya direction nak turun ke bawah. Right, ni untuk breakout lah tapi benda ni tak ada apa pun. Dia kira breakout, dia kena solid body. Kalau if let's say solid body ni, yang the next candle ni, yang ni, the next candle, solid body keluar daripada bawah zone ni. So kat situ dah consider sebagai breakout lah. Let's say dia punya shadow panjang macam ni pun, at the end dia close macam ni, so dah kat situ dah consider sebagai breakout. Contoh kalau dia naik balik, macam ni, maksudnya the next candle dia open dalam ni, so kat sini tak consider sebagai breakout. Dia tak kisah bear ke bullish ke, dia tak kisah. Kalau second candle masuk, third candle keluar, dia takkan keluar bro. Dia takkan keluar, dia akan terus naik. Right, so untuk breakout korang dah clear lah eh. Okay, kalau dah clear, kalau second candle kena kedua. Bro, Izmi Yahya. Kalau yang the second candle tu close betul-betul bawah zone, so the next candle tu memang kita dah consider dia sebagai breakout lah. Kalau body candle betul-betul jarang lah bro. Jarang nak jadi lah macam tu. Kalau dia bagi ngam-ngam ke, tak ada lah. Dia kalau dia nak, so that's why saya cakap. Korang salah marking, benda-benda macam tu lah korang akan dapat. Kalau body betul-betul stop dekat garis support ke, garis resistance ke, benda-benda macam tu lah korang akan dapat lah benda tu. So macam saya kata, that's why saya cakap, marking is the key. You salah marking, tak guna bro. Confirmation apa sekali yang korang guna, mesti akan lost. Alright, so kita balik kat MT4. Okay, so untuk Euro JPY ni, kat sini ada satu confirmation, and then bila ada confirmation, dia nak kena sampai kat sini. Macam mana sekalipun, dia kena sampai kat sini, and then baru dia boleh decide sama ada dia nak break ataupun dia nak turun bawah. If let's say ada confirmation kat sini, dia akan turun bawah. Okay, so kita dah settle untuk Euro JPY. Korang nak apa lagi? DJ, Alhamdulillah. DJ ramai. Ramai kan orang minat DJ eh.
Good. Banyak kan? Kalau kita pergi kat JJ. Tidak ya. Audi USD. Audi USD dah lah. Eh, belum lagi. Sorry, sorry. DZ, DPZ. Tapi tak apa, kita try kat GG dia. Okay. So, first sekali, kat time frame daily. Dan then kita tukar kepada line chart. Macam ni kan, line chart. Okay. Okay. Lepas tu kita kena marking big movement around the current price. So, ni yang berdekat dengan current price. So, satu ada kat sini. Sini kat sini, satu gang lah ni. Kalau korang nak marking kat sini boleh. Kalau korang nak marking kat atas tu pun, kat sini pun boleh. So, apa kalau korang tengok dia punya shadow. Shadow dia dah masuk kat sini. Shadow yang kat sini pun dah masuk kat sebelah. So, kita consider dia sebagai satu je lah. Right. Okay. So, kalau korang nak marking kat sini, kalau tengok ni eh. Kalau korang nak marking kat sini, betul lah ada big movement kat sini. Sebab apa? Bila price sampai kat sini, and then the start dengan movement yang besar. Maksudnya, the reverse dengan movement yang besar. So, kalau korang nak marking kat sini, boleh sih. Tak ada masalah. Tapi, korang kena tengok dekat candlestick. Kenapa tak ada punya shadow? Tadi korang marking kat sini, betul? Dia punya shadow. Almost nak masuk yang kat area sini and then nak masuk kat area sebelah ni. So bila dah nak masuk apa benda semua ni, korang just janganlah makin kat atas ni. Kita just consider dekat bawah ni sahaja. Okay, and then ada dekat area sini. Tu dua, and the last one is ada kat atas ni lah. Alright, so lepas korang dah marking, korang pergi ke candlestick, korang just buat satu zone. Dia, kita ambil the lower shadow and then ke atas ni the higher shadow. Sama juga macam ni, this one dekat higher shadow and then lepas kita bro sabar lu, kita settle marking lu. Dan lepas kita dah settle di marking, kita control dekat H4. So untuk DJ akan jadi macam ni lah. Okay. So korang boleh nampak kat sini. Ni nak start ni. Alright. So boleh kat sini dia tak pernah update support and dia naik atas. Kat sini ada confirmation, bila ada confirmation dia akan turun. Sama juga kat sini pun ada confirmation. Bila ada confirmation dia akan naik. Kat sini pun. Kalau macam ni, kat situasi macam ni tak ada confirmation apa-apa, tak payahlah entry. Sebab bila tak ada confirmation dekat area resistance ataupun area support, sure dia akan break. Kalau macam ni, tak ada apa-apa confirmation kat zone resistance ni, boleh jadi dia break. Tapi ini pandangan saya lah. Untuk GG apa benda semua ni, nampak macam nak naik. Nampak lah. Right. So, bila kalau contoh dia naik kat sini, dia ada confirmation kat sini. So, bila ada confirmation, dia akan turun sampai sini. If tak ada, dia akan break sampai naik. Dia akan break resistor ni dan cari resistor atas lagi. Okay, clear? So, korang nak play apa? Amunia tadi, Audi USD. Kita terangkan last and then kita move forward dekat next lah. Sekejap, tak apa. Sekejap eh. At least korang kena bagi satu setup kan. Sekejap. No confirmation tu belum lagi. Lepas ni. Kejap.
Okay. Yang dulu. Layer tekan berapa kali? Tapi tekan dia cari lah. Mau tekan je, tak jadi apa lah. Kejap. Nak bagi korang satu setup ni. Kejap je. Tadi di mana lah. Okay, you nak turun. Mana ya tadi? Aduh. Okay, dah. Relax dulu. Kita tak masuk entry lagi. Korang kena buang mindset bila price sampai kat resistor ataupun zone support, korang nak entry. So benda tu korang kena buang jauh-jauh lah. Tak semestinya price datang kat resistor korang nak kena sell. Tak semestinya price datang dekat support korang nak kena buy. Boleh jadi dekat support tu lah kita akan sell. And then boleh jadi dekat resistor tu lah kita akan buy. Aduh, minta kejap. Tak apa, nanti kalau kita tak boleh terbuat, kalau jumpa, kita entry. Goal. Kejap. Apa ni? Okay, so kita pergi kat AUD USD. First kali kita jangan terlalu zoom out. Bila korang zoom out, banyak benda akan distract korang. So korang zoom in sikit lah. So first kali akan ada dekat sini. Dekat sini, korang tengok betul-betul. Price turun and then sampai kat sini. Dia reject sikit and then dia terus turun dengan movement yang besar. So first kali kita akan market kat sini ya. So first kali akan ada kat sini. And then akan ada dekat sini. So ni dia punya connection ada dekat. Alright, dia ada dekat sini. So kalau jadi kita pergi kat line chart, kita market kat sini. And then the main shadow sampai lah kat bawah ni. So sebab tu dah ada start kat sini. Tapi kita tak nak, kita just focus dekat current price. Right, so satu kita ada dua. And then nombor tiga kita akan ada dekat area sini. The price turun and then dia naik. Dia naik and then terus turun dengan movement yang besar. So ada tiga je. Then lepas tu korang just marking dia punya zone. Okay. So ni dia punya higher shadow dekat di sini. Sebab tadi kita marking kat di sini. Kita marking kat sini, dia kena fokus shadow dia kat atas belah-belah sini je lah. Jangan korang tengok kat belah-belah sini pula. Kita kena fokus dekat area yang kita marking. So yang kita marking tadi ada kat sini. Kita marking kat sini, so dia punya higher shadow dia kat atas ni. So kita just mark kat situ je. Right, so yang line-line ni tadi kita delete. And then kita control kat H4. Sebab dekat current price tak ada shadow. Kenapa yang bawah tu makin shadow belah kiri? So
Sebab kat sini tak ada shadow. So kita ambil yang kat sini ya. Kalau tak ada shadow, kita nak makin zoom macam ni. So that's why kita kena makin yang kat sebelah. Right, and then kita control ke H4. Ni sekarang apa eh? Serius, pukul 11 ni ada news kan? Pukul 11 ada news. News USD. Boleh kot. Sekejap eh. Tak apa. Sebab kat sini kita tak dapat nak tengok dia punya clear confirmation lagi. Nak suruh korang entry takut bahaya pula sebab tak ada complete SOP. News. Okay, for me, news ni bagi cepatkan saya punya nak hit TP ataupun nak hit SL lah, tu je lah. Right, so, untuk UD USD akan jadi macam ni dia. So, bila kalau contoh ada confirmation dekat area resistance, dia kena turun sampai kat sini. Sama juga macam ni. Kalau ada confirmation dekat area support, dia akan naik sampai kat sini. If let's say kat sini tak ada apa-apa confirmation, macam sekarang ni tak ada apa-apa confirmation. So boleh jadi, masa news nanti dia akan beri kat sini. Boleh jadi. Orang entry ke? Dia dah kejap. Tak boleh, kita try cari pair lain je lah. Bahaya juga. Kita makin kat daily. Dan ni kita akan control kat H4. So, korang nak pair apa lagi last. Lepas ni kita terus move forward dekat yang benda lain. GA. Good. Allah Rabbi. Okay, kita boleh kita fokus ke good. So benda yang sama. First sekali kita pergi kat time frame daily. Oh tak boleh lah bro. Nak maki ke H4, nak entry ke H1. Tak dapat lah. Right, benda yang sama, bagi kat sini, dekat dengan current price. Tak boleh kita settle gold. And then, kita tengok dekat dia punya shadow. Shadow dia dah masuk dekat area sini. And then, dia akan masuk ke area bawah. So, bila dah masuk, kita just sekalikan dia. Kita make it satu zone saja. Dia akan jadi macam ni. Okay. And then kita pergi ke line chart. Dia dekat ada sini. So dua ni je lah. So gold. Gold rasanya.
Alright, so ada dua goal tak banyak sangat lah. Dia punya dia atas bawah, atas bawah, atas bawah. Baik. So kita akan control kat H4. Sekejap, sekejap. Ni geram lah aku nganggur ni. Kenapa tak ambil bawah sikit lagi kat Delhi? Bawah lagi sikit kat sini. Tadi dia dah cakap dia punya shadow ni dah masuk kat zone yang sini. So kita just sekalikan dia je lah. So tak payahlah dia kat sini satu, kat atas ni satu. Dia tak ada macam ni. Jadi pelik. So kita just fokus kat sini sahaja. Sekejap ya, kejap. Satu minit. Okay, tak apa. Boleh je nak bagi. Sabar dulu. Alright. So, kita dah settle untuk marking. Then, if dah settle. So, lepas kita dah settle untuk marking, kita move forward dekat entry. So, entry dah akan jadi macam ni. Lepas ni, so far korang clear tak untuk marking? Sebab so, kalau korang salah marking, korang akan salah semua. Korang salah marking, korang akan salah semua. Not clear? Tak apa, nanti korang clear. Nanti korang apa tu? Korang try je. Alright, so kita move forward dekat entry. So let's say ni zone resistance and then ni zone support. Resistance and then ni zone support. Alright. So dia akan jadi macam ni. Ni lepas korang dah marking apa benda semua, korang just tunggu dekat H4. Dia macam ni bro. Dia mesti ramai sangat yang cakap kalau kita marking dekat Delhi,
Kalau kita makan kat deli susah nak dapat set up. Dia macam ni. If kalau kalau kita stick dekat satu pair, memang susah kalau kita nak dapat set up. So that's why saya lagi suka cari dekat semua pair. So bila korang cari dekat semua pair, sehari at least mesti ada satu set up. Kalau korang rajin, korang akan dapat banyak lah. Maksudnya, sehari mesti akan ada satu set up untuk korang entry. Tak mungkin kalau tak ada. Saya dah, tu lah yang kata, kalau rajin, akan dapat lah. Kalau korang just stick dekat satu pair, susah sikit lah. Lambat sikit lah dapat. Right, so, before kita masuk dekat entry ni, saya nak beritahu, saya dah pakai benda ni, saya dah kaji benda ni almost setahun. Saya dah kaji benda ni almost setahun, so saya tahu dia punya win rate dia macam mana. So, kita bukan nak cakap nak manis mulut ke, nak cakap cakap-cakap besar ke, tak ada dah. Sebab saya memang dah kaji benda ni almost setahun. So, saya seorang je tahu macam mana dia punya win ratio dia macam ni. Right. So, dia akan jadi macam ni. Dia boleh say price naik and then sampai start dekat resistance. Dah eh, korang rushing ke? Tak rushing pun kan? Tu tak kejap. Semenit. Tentang korang pula, tak ada setan sedar lah. Jadi kalau nak bagi, nak kena yang sedar lah. Tapi ni ada ni. Tak, bukan sekarang lah. Mungkin dalam pukul 12 kot, 1 macam tu lah. Sure dia. So korang tunggulah nanti kalau ada, nanti saya beritahu. Alright, so kita just let's say press ada kat resistant. And then dia keluar candle macam ni. Alright. So let's say dia candle bullish. And then the next candle ada clock candle bearish, which is benda ni ingulf lah. So bila ada ingulf, okay, ingulf kalau untuk saya akan guna ni, saya yang saya gunalah. Kita just tengok dia punya shadow saja. Maksudnya kalau shadow dia dah besar daripada yang sebelah, so kita dah consider kat situ dah sebagai ingulf. So kalau macam ni, ni yang perfect punya lah. Tapi kat dalam chart memang jarang sangat lah nampak. Right, so bila ada ingulf, korang dengar ni elok-elok eh. Bila ada ingulf, apa yang saya boleh kata, 90% zone resistance ni dia takkan break. And then 90% jugalah dia akan turun sampai kat support. So bila ada confirmation,
confirmation tu ingat lah. Bila ada confirmation, 90% zone resistance ni takkan break. And then 90% juga lah dia akan turun sampai ke support. Sama juga macam dekat, kalau ada confirmation dekat support. Contoh kalau ada confirmation dekat support, 90% dia akan naik. 90% juga lah dia takkan break zone support ni. Terus saya cakap, saya bukan nak cakap cakap-cakap mulut manis ke, nak zaman sama besar ke apa ke, kita tak. Korang tak percaya, tak apa. Korang just lepas ni, korang just back test ke. So, korang tengok sendiri lah, betul apa yang saya kata. Bila ada confirmation dekat resistance ataupun zone support, 90% dia takkan break. 90% jugalah dia akan turun sampai dekat support. So, bila Sabalu Anggoro. Sabar-sabar, ya. Alright. Bila ada confirmation, tak kisah ke bullish or bearish enggak. Oh, kalau dekat resistance, at least nak kena ada bearish lah. So, bearish boleh jadi merah dengan merah. Ataupun yang paling okey, hijau dengan merah lah. Sama juga. Tapi kalau ada bullish dengan fin dekat zone resistance, benda tu tak valid. Kita tak pakai benda tu. Sebab kita ada dekat zone resistance, kena bearish lah. So, bila ada bearish dengan fin dekat zone resistance, 90% resistance tu takkan break, dia akan turun sampai dia akan support. Ni saya cerita untuk sell punya situation. So, kalau buy punya situation, korang just kontrakan dia je lah. Alright, so kita bukan nak focus on candle Ingafi ni je. Maksudnya, lepas dah ada confirmation tu Ingafi, takut korang clear, tu pula. Takut korang clear tu pula. Korang just marking support tu, support yang sama, oh ada support yang kita dah marking sebelum ni. That's why saya cakap, korang dah marking apa benda semua, and then baru kita akan control dekat H4. Kita akan control dekat H4, maksudnya control tu kita dari segi breakout ataupun confirmation. Alright, so bila ada confirmation, korang just draw satu box only for this candle. So candle yang Ingaf ni, only for this candle. Lepas korang dah, ni dekat time frame H4. Ah, betul-betul. Semua kat H4. Kita tak guna time frame yang lain. Kita guna H4 saja untuk control. Maksudnya kalau kita nak entry, tu nanti lah. Ah, betul. Dekat H4 saja. Betul saya cakap lah, memang rasa memang macam lama. Tapi, maksudnya rasa memang lama nak dapat setup. Tapi kalau korang fokus dekat semua pair, sehari mesti akan ada setup. Menipu kalau tak ada setup, confirm akan ada. Right. So, lepas dah ada confirmation, korang just draw satu box only for this candle. Maksudnya untuk candle Ingaf ni. And then kalau korang pergi ke line chart, dia akan jadi macam ni. Sekejap nak tulis kat ni. Right, tak boleh kat sini. Bro, dekat H4 sahaja. Kat lain kita tak nak, kita nak H4 sahaja. Right, dia akan jadi macam ni. So, ni kita punya box tadi tu lah. Right. So, yang box yang kita draw ni, kalau kita pergi ke line chart, dia akan jadi macam ni, betul? Ni kat H4. Betul kan? Korang just draw untuk box only for this candle. Candle yang ni. And then korang tukar dia kepada line chart, dia akan jadi macam ni. Ini dekat H4. So, lepas korang dah marking, korang turun kepada dekat time frame M15. Korang turun dekat M15, dia akan jadi macam ni. Kejap ya. Alright, dia akan jadi macam ni. Right, so ni kita punya box tadi tu lah. Okay. Ni dekat H4. Ni dekat H4. And then ni dekat M15. Right. So bila korang turun dekat M15, dia akan jadi macam ni. Mesti akan jadi macam ni. Okay, so korang just marking dalam yang box kita ni tadi, box yang ni tadi, korang just marking big movement dalam tu, dalam ni sahaja.
Maksudnya sebelum tu, dia akan ada dua bahagian. Maksudnya bahagian yang belah kanan, the right one and then the left one. Belah kanan and belah kiri. Korang kena bahagikan ni belah kanan and belah kiri dulu. Right. So kita just focus dekat belah kanan sahaja. Kita kena cari big movement dalam M15, belah kanan sahaja. So kita jangan pandang langsung belah kiri. If let's say, belah kanan tak ada. Maksudnya big movement belah kanan tak ada. So korang kena turun dekat time frame M5. If let's say dekat M5 pun tak ada, korang turun sampai dekat M1. Mesti akan ada. Okay, contoh kalau betul-betul dah tak ada belah kanan, baru kita akan tengok dekat belah kiri. Tapi apa-apa pun kita kena fokus dekat belah kanan dulu. Betul, kalau dah betul-betul dah tak ada belah kanan, baru kita akan fokus belah kiri. Kita kena cari big movement, alright. So kalau macam situasi macam ni, dia akan ada satu kat sini. And then the second one kat sini. Betul. So konsep yang sama, konsep is the same. Time frame kita je yang berbeza. Maksudnya berbeza, ialah sebab kita nak entry apa-apa semua, kita akan gunakan M50 ataupun M5. So konsep dia sama. Boleh-boleh. Kita memang akan dekat real lah. Maksudnya dekat dalam chat. Ada kata ni, tak boleh buat apa pun. Right. So lepas korang dah marking, korang dah tengok belah kanan, and then korang kena cari big movement belah kanan sahaja. And then korang tukarlah benda ni dekat kinestik. So bila korang tukar benda tu kat kinestik, dia akan jadi macam ni. So kita kena ambil yang the highest shadow. Let's say macam ni. So tengok macam apa. Let's say macam ni lah. Right. So kat sini kita dah dapat kita punya entry point. Ini dalam ni, dalam box ni adalah sebiji kanan yang sebelah ni. Korang jangan-jangan fikir ni box mana pula ni. Kalau kena pakai, kalau belah tak apa, kalau belah kiri nanti saya terangkan. Soalnya jarang lah. Jarang sangat-sangat nak pakai belah kiri. Jarang sangat-sangat. Mesti akan ada belah kanan. Alright. So korang jangan pelik pula tau. Ambil movement paling atas tu. Kat belah sini. Sini belah kiri. Kita tak nak belah kiri. Kita nak belah kanan. Ni belah kiri. Kita nak belah kanan. Alright. So kita dah ada dua entry point dekat sini. Satu dekat sini. And then the second one dekat sini. Alright. So kita kena tengok. Kalau ingat tu ada lebih dari satu. Tak apa, nanti kita dah pergi dalam chat. Alright, ni kita fokus dekat sini dulu. Alright, so kita kena tengok macam ni. If let's say, dia press keluar daripada box ni, dekat belah bawah. So, bila dekat bawah, korang marking all the way daripada yang press dia keluar tu, sampailah dekat atas. Maksudnya, korang kena cari, sampailah dekat atas, mana big movement dia. If let's say, dia keluar macam ni. Ha, okay, kejap. Ya Allah. Ini tak boleh kejap. Allah. Tak boleh kita buat balik. Korang ada yang tak faham juga kan? Tak apa, kita buat balik. Kita kena tunggu dia close dulu lah. Kalau tak close, macam mana? Kita tak tahu dia hingga apa tak? Kita kena tunggu dia close dulu. Alright, so kalau kita pergi kat M15, dia akan jadi macam ni. Alright, dia akan jadi macam ni. Okay, dah akan jadi macam ni. So, kita punya first entry point akan ada dekat sini. And then the second one akan ada dekat sini. Apa-apa pun kita kena bahagikan dia dulu. Belah kanan and then belah kiri. Lebih kurang macam ni lah. Alright. So, belah kanan and belah kiri. So kita just fokus dekat belah kanan dulu. If let's say press keluar dekat sini. Okay, press keluar dekat belah sini. So kita just mark dekat sini.
all the way daripada sini sampai dekat atas, korang kena cari beat movement. Kalau let's say press keluar dekat sini, contohlah contoh, press okay, press keluar dekat area sini, press naik and then dia keluar dekat sini. So bila dia keluar dekat atas ni, dekat zone yang first kita ni dah tak valid. Sebab kita nak cari atas daripada dia, atas press yang keluar daripada box ni. Korang faham tak? Maksudnya kita kena cari atas daripada dia, bukan bawah daripada dia. So bila dia keluar dekat belah atas, so kita kena cari belah atas. So maksudnya ada satu saja kat area sini. Kita dah tak pakai kat sini. Sebab kita nak tengok, if let's say press keluar kat bawah ni, yang betul lah kat sini ada, and then kat sini ada. Tapi kalau contoh press keluar dekat atas ni, kita tak pakai kat sini. Kita pengen pakai kat atas ni. Sebab kita nak cari, okay, contoh press keluar kat sini. So cari dalam tu. Betul-betul. M15 dulu. Apa-apa pun kita cari kat M15 dulu, belah kanan. And then baru korang turun kat M5, and then baru korang turun kat M1. Right. So kalau let's say press keluar kat sini, so kita kena cari daripada sini sampai ke atas untuk cari beat movement. Maksudnya bawah ni kita dah tak mikir dah. Kita just tengok yang belah atas saja. Sama juga macam ni. Kalau dia dia keluar kat bawah ni, so kat sini valid, and then kat sini pun valid. Sini dengan dekat yang sini valid. Right. So kita just tunggu je. Okay, sebelum tu, lepas dia dah keluar tu, korang marking dekat yang mana yang dia keluar. Contoh kat sini, dia kena marking dia punya paling lowest. Ni kita punya, apa orang kata ya, benchmark kita. Kita kena, sekejap. Alright, kita just bagi line untuk yang paling lowest kat sini. So maksudnya kalau situasi macam ni, kat sini lah paling lowest. Right. Right, so kita kena tunggu bila price masuk je dalam kita punya entry zone. Contoh price masuk kat sini. And then kat sini kita akan entry. Korang nak entry macam ni pun, tu pulang masing-masing lah. Korang just entry je. Dia nak tak nak, dia akan turun juga. Macam mana sekalipun, dia confirm akan turun. Macam saya katilah, Bila ada confirmation kat H4 yang hinggap ni, 90% dia akan turun. So korang jangan risau-risau. Macam saya kata, saya dah pakai, maksudnya saya dah kaji benda ni almost setahun. So saya tahu, saya seorang yang tahu dia punya win ratio dia macam mana. So korang jangan risau. Bila price sampai je dalam zone, maksudnya zone yang kita makin tadi, ni first zone and then ni second zone. Bila price masuk dalam first zone, korang just entry sahaja. Entry, let's say dia turun sampai sini. So lepas tu, bila dah korang dah running profit, korang just letak korang punya break even. And then kalau contoh dia main-main dalam ni, still valid lagi benda ni. Benda ni still valid. If let's say, dia turun and then dia break dekat line kita ni. Line yang tadi kira hijau ni. Alright, so if let's say okay, kat sini. Okay, boleh lagi. Betul-betul. Bukan. Valid selagi dia tak break out yang line kita buat ni tadi. So, benda ni penting lah. Benda line yang paling lowest ni, korang just marking saja. Dia valid, area yang first area ni, dia valid selagi dia tak break zone yang ni. Contoh kalau dia break, okay, korang dah entry kat sini. So, kalau dia nak main-main dalam ni 50 kali ke, tu tak kisah. Jatuh benda saya. Line hijau ni yang paling lowest lah. Maksudnya yang paling lowest untuk candle ingulf ni, candle H4 ni. So ni lah dia punya paling lowest. Maksudnya bila price keluar daripada box ni adalah candle H4 yang baru. Betul? Sebab kita dah marking untuk sebiji candle saja. Kita bukan marking dua candle ke tiga candle, bukan. Kita just marking yang sebiji candle ni je. So bila price keluar daripada box ni, so automatic dekat sini akan keluar daripada box jugalah M15. So bila dah keluar, korang just marking lah the lowest dia. So macam ni, the lowest dia kat sini. Okay, faham tak? Wonder pit. Right. So kat sini korang dah entry kat first entry zone kita, korang dah entry. And then if let's say dia nak main-main kat dalam ni berapa ribu kali pun tak kisah.
biar je dia main. Dia still valid. Tak kisahlah dia nak main berapa lama pun, biar je dia main. Yang penting dia still valid, korang entry kat sini. Dia takkan pecah. Dia akan pecah macam ni. Situasi dia, dia akan pecah, dia akan jadi macam ni. Let's say dia... Right. So let's say dia dah main macam ni, dia dah keluar daripada zone yang, dia dah break line yang kita buat tadi. And then if dia naik balik, korang jangan entry kat sini dah. Lepas tu, saya kata, lepas korang dah entry, korang letak je break even. Let's say kalau korang, dia dah break line yang kali hijau ni, so korang boleh lah letak break even kat sini, contohlah. So itu, benda ni subjektif, korang pandai-pandai lah korang letak kat mana pun. Apa yang saya boleh cakap, kalau dia break yang line ni, dia dah takkan respect this area. Dia akan respect dekat area yang second one. Dia, kita punya second zone lah. Dia akan respect kat sini. And then dia bawa betul-betul turun. Korang faham tak? Tapi apa-apa pun, dia kena break yang kat sini dulu. Ni dia punya benchmark dia. So kalau let's say dia main-main dalam ni, stay balik lagi. Kat sini stay balik lagi. Dia kena break kat bawah ni dulu. Baru dia boleh betul-betul turun bawah. Sampailah dekat zone support. Korang clear tak? Macam korang macam tak clear je. Right, kalau clear kita masuk ke MT4 lah. Right, kita masuk ke MT4. Okay, kita tengok dekat yang kita dah marking tadi. Tadi kita dah marking kat EuroCHF. EuroCHF kita tak marking lagi. Ke Audi CAD. Okay. Jangan tipu macam ni. Kita tak settle lagi. Untuk entry ni lagi. So, untuk entry kita tak settle lagi. Okay, so korang tengok betul-betul kat sini. Kat sini zone support, betul? Kat sini zone support. Yang kita dah marking, kita dapat dia daripada dekat area sini. Jadi kita dah marking. So yang benda ni, dia punya connection dekat area sini. So bila dia punya connection kat sini, so kita just tunggu kat sini and then kat sini dah ada satu confirmation. Ini yang kita marking kat sini sebab ni current price. So sebelum adanya kat sini, kita just marking kat sini lah. So, sebab ni current price. Tadi macam saya kata, kita kena marking dekat dengan current price. So if let's say benda ni tak ada lagi, kita just tunggu kat sini lah. So kita lepas kita dah marking dekat daily, kita pergi turun kat H4. Turun kita untuk kita nak tunggu confirmation ataupun breakout. Alright, kalau kita tengok kat sini ada satu confirmation. Tengok betul-betul. Candle ni. Right. Nanti saya send note. Maksudnya send note untuk type of engulf yang banyak terjadi di dalam chart ni lah. Right. Kita tengok kat sini. Candle ni and candle ni. So, bila kat macam ni, kita dah consider dia sebagai engulf. Right. So, kita just focus only for this candle. Kita mark satu candle ni saja. Okay, kita tunggu, kita marking only for this candle, maksudnya candle ni saja. Candle yang sebelah kita tak nak, kita nak candle ni saja. Okay, so zone support ni kita delete dulu sebab takut korang confuse. Tak apa. Kenapa candle tu? Kenapa kena jatuh saja? Dia tak makan base. Tak apa. Lepas ni, lepas ke nanti saya send type of engulf. Macam ni pun. Maksudnya, main tu makan untuk paham. Right. So, lepas kita dah marking only for this candle. Dalam zone support. So, bila ada confirmation dalam zone support. Macam saya kata, 90% dia takkan break support ni. Dia nak tak nak, dia kena naik sampai kat zone resistance. Baru dia boleh decide sama ada dia nak turun balik ataupun dia nak naik terus.
kalau macam ni, kat sini tak ada apa-apa confirmation dalam zone resistor ni. So that's why dia naik atas, maksudnya that's why dia break resistor ni. Kalau contoh ada confirmation dalam zone resistor, sure dia akan turun sampai sini. Tapi bila dia tak ada, dia akan break. Right. So kita settle ni dulu. Kita fokus kat candle ni saja. Kita tak nak candle lain, kita nak fokus kat situ je. So zone support ni kita delete dulu. Kita fokus kat sini. Lepas kita dah marking kat H4, kita terus turun kat M15. Macam saya cakap tadi lah. Lepas marking kat H4, kita akan terus turun kat M15. Okay, so korang boleh nampak. Yang dalam zone ni, yang dalam kotak ni, adalah H4 yang sebatang tadi. H4 yang sebatang tadi tu, kalau kita pergi kat M15, dia akan jadi macam ni lah. And then korang just bahagikan belah kanan and then belah kiri. Okay, belah kanan and belah kiri. Korang just fokus dekat belah kanan dulu. If betul-betul tak ada belah kanan, baru korang turun ke, baru korang pergi ke belah kiri. Tapi selalunya belah kanan akan ada lah. Jarang sangat-sangat kalau tak ada belah kanan. Dia mesti akan ada. Okay. So, lepas korang dah marking, korang dah buat zone, maksudnya buat kotak ni, and then korang dah bahagikan dia, korang terus pergi dekat line chart. Okay, kalau kita tengok macam ni, kita nak buy tadi, betul? Sebab ada confirmation dekat zone support. So, bila kita nak marking big movement untuk buy, korang just focus yang macam ni saja. Yang macam ni. Yang macam ni kita tak nak. Sebab kita nak buy. So, kita kena fokus yang kat sini saja. Yang untuk sell kita tak nak. Kita nak untuk buy je. Sebab confirmation tadi ada dekat zone support. Clear? Right. So, korang tengok kat sini. Korang tengok kat sini, price keluar dekat belah sini. Bila price keluar kat belah sini, korang kena cari bawah daripada dia. Bawah daripada dia. Yang ada big movement bawah daripada dia. Alright. So, kita just marking saja belah kanan dan belah kiri. Sama juga macam ni. Kalau korang marking kat atas ni, salah lah sebab dia atas daripada dia. Atas daripada yang price keluar tu. So, kita tak nak marking kat situ. Kita kena marking kat belah bawah saja. Ya Allah. Okay. So first kali akan ada, kalau kita tengok kat M15, for sure lah kat belah sini ada. Kat bawah sekali confirm akan ada lah. Tapi jarang sangat-sangat dia nak turun sampai bawah sekali. Jarang sangat-sangat. Dia selalunya kat belah atas je. In the middle lah. Selalunya dekat tengah-tengah. Dekat bawah sekali jarang sekali. Jarang sangat-sangat. Alright. And then, okay. Okay, kalau korang tengok kat sini tak ada apa-apa big movement bawah daripada yang ni. So, bila tak ada, korang turun kat M5. Korang turun kat M5. Alright. So, dekat M5 pun tak ada. So, bila tak ada, korang turunlah dekat M1. So kita nak fokus dekat belah kanan dulu. Ni kita punya line tadi. So kita fokus belah kanan dulu. So first kali akan ada dekat sini. Kalau kita tengok kat M1, price keluar kat atas ni. Price keluar kat atas ni. So bila price keluar kat atas ni, kita kena cari yang bawah daripada dia. So dekat sini kita bagi satu line. Dan kita kena cari bawah daripada dia. So all the way daripada atas sini sampai ke bawah, kita akan cari dalam ni saja. So kat belah atas ni kita dah tak nak. Sebab price keluar kat di sini. So kita kena cari bawah daripada dia. Yang apa-apa pun yang paling penting, kita kena cari belah kanan dulu. Right, so first kali akan ada dekat sini. Betul. Kalau kita tengok, dia punya big moment satu belah sini. Then the second one akan ada dekat sini. Okay, and then the third one akan ada dekat sini. Betul. Tapi kalau korang tengok ke candlestick, kalau macam personally bagi saya, saya akan kira dulu. Contoh kalau pada zone 1, 2, 3, korang kira berapa pips. Kalau macam bawah pada 10 pips, selalunya saya akan sekalikan dia je. Maksudnya akan sekalikan dia je lah, make it satu zone je. Maksudnya tak adalah
dekat sini satu dan dekat bawah ni satu. Tak adalah macam tu. Saya akan sekalikan dia. So, ini make it satu zone lah sebab dia bawah 10 pay je. Alright. So, kalau macam ni, kita akan sekalikan dia. Okay. So, line-line ni tadi kita delete. Okay, kita dah dapat satu zone. And then, yang bawah sekali ni, yang tadi kita make kat I-50 ni tadi. Okay, tadi yang kita make kat sini tadi. Kat sini. So, kat situ pun ada satu zone. So, akan ada dua zone sahaja. Untuk AUD, CAD. Okay. So, kita punya benchmark tadi tu ada kat sini. Ni yang paling highest, betul? So, bila dia break yang paling highest, kita just tunggu je kat kita punya first zone ni. Sekejap bagi korang clear kejap. Okay. Ni first zone. And then ni second zone. Ni second zone. Bila price keluar daripada benchmark kita ni, yang paling highest ni, kalau dia break di atas, dia dah takkan respect kita punya first zone. Dia akan turun sampai ke second zone. Tapi untuk yang masa sekarang, okay, korang just tunggu je bila price masuk dalam kita punya first zone dulu. Okay, tak apa. Kita makin kat sini. So, yang kali biru, kita punya first entry zone. And then, yang kali kali merah, kita punya second entry zone. So, lepas kita dah ada kita punya zone entry ni, kita just delete, kita dah delete dalam mana ni, kita dah tak pakai. Okay, so korang boleh tengok lah. Tadi, press dekat sini. Sorry, mana tu? Price tadi? Okay. Price tadi keluar dekat sini. Price break tadi dekat area sini. Mana? Allah Rabbi. Sekejap, tak boleh tebak balik. Okay, tadi price candle ni sahaja. Tengok kat FT. Lepas tadi keluar kat bawah ni. So, kita just fokus selepas yang ni. Nak tengok. So, ni kita punya entry zone. Kita punya entry zone dalam 6 pips. And then yang second zone kita punya float dalam 4 pips. So, kita just tunggu je. Bila pas masuk je, kita just entry saja. Ini kita punya benchmark. Kita punya benchmark. Dia nak tak nak, dia kena break dulu. Baru dia boleh pergi sampai kita punya TP. Lepas tu dia break. And then dia patah balik, dia letakkan aspect kita punya first zone kita ni, kita akan respect yang second zone. So korang boleh tengok lah kat sini. Dia masukkan dia masuk. Kita dah entry kat sini. Kita akan entry kat sini. And then, dia biar je dia main dalam ni. Berapa puluh kali dia nak main pun biar je. Ni kita punya benchmark tadi. Dia kena lebih yang tu dulu. Okay, kat sini kita dah entry kat sini. Kita dah entry kat dalam ni. Kita flow dalam 5 pips. So, lepas kita dah entry dalam ni, kita just tunggu je. Kalau dia break atas ni, korang just letak je lah BE. Kalau macam saya macam tu je lah. Kalau dia break atas, then baru letak BE. Selagi dia tak break, selagi itulah first zone kita ni valid. Right. So, kalau macam ni kita tengok dia dah break. Kat kita punya benchmark tadi. So, bila dia dah break. Mana tadi? Okay. Break atas tu, M15 close. Ah, betul, M15. Kita akan, untuk yang entry ni, kita akan control kat M15. So kita akan nak tengok dia punya break ataupun tak break dekat M15. Okay, so kita dah kita dah entry kat dalam first zone kita ni. Lepas dia dah break dia benchmark kita ni, barulah korang letak PE. Kalau contoh dia price datang balik, dia dah takkan respect yang kita punya first entry zone ni. Dia akan turun sampai ke second entry zone. So lepas tu korang tengok lah, kita dia terus sampai ke kita punya resistance, kita punya TP. Right, so kalau kita entry kat sini, kita tadi just float dalam 5 pips, 6 pips. Ini kalau kita dapat cash, kita dapat cash dalam 60 pips. So untuk aku rasa for me cukup sangat lah tu. Sebab kita just float dalam 5 pips, and then kita dapat cash dalam 60 pips. Okay. So far korang rules untuk break ni sama je. Konsep sama je. Cuma time frame je yang berbeza.
So kalau untuk audisi ID ni, kita just float dalam 6 pips, and then kita punya reward dalam 60 pips. Okay. So kita tengok balik dekat audisi ID ni. So that's why kalau korang perasan lah, banyak kali juga lah saya kata, saya punya, saya akan riskkan account saya 10 pip. 10 pip saja yang saya akan riskkan account saya, sebab kita punya zone entry jarang sangat-sangat lebih daripada 10 pip. So untuk yang korang nak entry macam mana pun, tu masing-masing lah. Masing-masing tu, sebab benda tu subjektif masing-masing. Right. Kalau kita tengok kat sini, sebab apa dia break resistor ni? Sebab kat dalam resistor ni tak ada apa-apa confirmation pun. Bila tak ada apa-apa, candle yang ni bukan ingaf eh. Bukan confirmation. Yang merah ni bukan confirmation. So bila macam saya kata, bila tak ada confirmation kat zone resistor, sure dia akan break. Confirm dia akan break. So if ada confirmation, dia akan turun. 90% dia akan turun. Kita cakap, bukan nak cakap sembang-sembang, sembang-sembang bodoh, sembang-sembang nak mulut-mulut manis ke, bagi korang sedap-sedap mulut, sedap-sedap hati ke. Tak adalah kita cakap apa yang kita, yang maksudnya, kita dah kaji benda ni lama. So, bila saya kata 90% tu, 90% bukan benda bodoh-bodoh kita nak cakap lah. Ingaf tu boleh kata strong confirmation. Kita just guna confirmation ingaf tu je lah. So, bila ada confirmation, 90% dia takkan break. Sama ada zone resistance ataupun zone support, dia takkan break. Oh. Siti Lazuni. Lazulis. Zal, apa ni? Confirmation tu macam mana? Kena stay. Ni kita tengah cerita pasal confirmation lah ni. Ah, betul. Kalau tak ada confirmation, kita just hold je lah. Tapi yang selalu yang cakap-cakap ni tak berani pun nak hold. Tapi betul lah, kalau tak ada confirmation, tak ada confirmation, dia akan break. Right. So kita pergi dekat mana? Korang nak pergi mana? Ah, betul-betul. Tak ada ingaf, tak ada confirmation lah. So bila tak ada confirmation, sure dia akan break. Good. Alhamdulillah, ya Allah. Eh, tak apa, kita pergi kat Euro JPY. Kita pergi yang dekat paper yang kita dah marking lah. Nanti kita bagi Allah, yang satu yang belum marking. Korang pilih lah mana-mana pun. Kalau ada yang lebih satu hingga enam, yang mana? Tak apa, ini lah. Euro JPY ni ada banyak. So, bila ada banyak, macam ni jalan cerita dia. Right. So, ni kita punya zone support. Support resistance ni apa benda semua, kita cari yang first sekali, korang kena cari support and resistance. Korang kena marking big movement. Korang tak marking, korang just tunggu confirmation, akan out lah benda tu. Apa ni? Kenapa nak close entry? Zone 1 if price boleh naik atas lagi. Oh, yang zone 1. Kita takkan close pun. Kita takkan close selagi dia tak break kita punya benchmark tu. Kalau dia dah break, orang dia letak BE dia. Sebab boleh jadi dia patah balik. Bila dia patah balik, dia dah letakkan respect zone nombor 1. Dia akan respect entry zone yang nombor 2. Faham tak? Macam mana sekalipun, selagi dia tak break benchmark kita tu, dia takkan pergi kat zone yang nombor 2. Dia akan stay dekat zone nombor 1. So korang nak entry berapa puluh kali pun, korang entry je lah dalam tu. Kalau contoh, if let's say dia break benchmark kita tu, betul-betul. Lepas hit BE, kita balik kat zone nombor 2 lah kan? Betul-betul. Kalau contoh, dia lepas kita punya benchmark, and then dia masuk balik, korang just close je lah benda tu. Kalau langgar juga, perlu cut loss ke? 90% dia takkan langgar. Tapi boleh jadi juga dia langgar. Jarang lah. Kalau ada 10 setup, kemungkinan akan ada satu sahaja yang false. Kemungkinan lah. Kalau tak ada langsung kot. That's why saya kata, tak ada confirmation lain. That's why saya kata, kalau korang marking salah, korang akan salah semua. Benda ni, apa yang saya boleh kata,
sebenarnya benda ni susah nak ada false. Melainkan ada news-news yang tak dapat dijangka. Contoh macam, yelah macam contoh yang secara tiba-tiba. Secara tiba-tiba, contoh kalau kena boom mana-mana ke contohlah. So benda tu yang tak dapat dijangka. So benda tu akan effect lah benda tu. Kalau tak ada apa-apa, tak ada apa-apa maksudnya tak ada apa-apa news, 90% dia akan follow lah apa yang kita buat. Kalau kena spike. Kalau tak ada confirmation, kita tak ada nak entry. Tak ada confirmation, tak ada entry. Betul. Korang rasa lama ke nak tunggu set up? Tak lama pun, serius tak lama. Cuma korang kena cari pair lain je lah. Kalau tak ada confirmation, cari pair lain. Korang jangan stick kat satu pair. Bila korang stick kat satu pair, benda tu akan jadi problem lah benda tu. Right. So, dia kalau contoh kalau korang salah marking, dia akan jadi macam ni. Ni resistant yang korang buat. Ni resistant yang korang buat. Ini resistant yang betul-betul. So, untuk confirmation ni, dia boleh jadi dekat tengah-tengah perjalanan. So, bila dekat tengah-tengah perjalanan, kita tak pakai benda tu. Kita just pakai benda ni bila dia ada dekat resistant ataupun zone support. Betul-betul. Tu je. SOP dia. Lepas korang nak marking confirmation dekat H4, korang terus turun dekat M15. Kalau dia tak break benchmark tu, kita letak SL bawah zone pertama. Betul. Tapi saya tak letak SL pun. Sebab 90% dia akan naik. Kalau korang marking salah, so confirm akan kena SL lah. So that's why saya kata korang kena betul-betul fahamkan dekat marking. Korang salah marking, korang akan salah semua. Ni contohlah. Right. Ni resistant. Ni yang resistant yang korang marking. Ni resistant korang marking. Ni resistant yang betul. Price naik. Kat sini ada confirmation. Bila ada confirmation, korang pun entry lah. Korang ada entry, dia turun sikit and then dia turun naik. And then bila dia naik, sampai kat zone resistant yang betul, and then ada confirmation, barulah dia betul-betul turun. So kat sini korang dah rugi sangat-sangat. So that's why dia cakap marking benda senang je. Tapi kalau banyak sangat yang salah. Okay, so tadi kita pergi dekat Euro JPY. Right, kita tengok kat sini. Boleh je jadi. Kalau jadi macam tu, tak ada rezeki lah. Tapi kebiasaannya dia akan jadi lah. Kebiasaannya dia akan jadi. Sebab kalau dia tak jadi, dia akan break. Bila tak jadi confirmation, dia akan break. Sama ada zone resistance ataupun zone support. Alright, kita tengok kat Euro JPY. Macam mana nak tahu kalau satu zone tu akan okay. Daripada saya ni, saya beritahu. Sarah. Possible je kalau kita nak buy dekat resistant. Okay. Kita tengok kat sini. Macam mana kita nak dapat buy dekat area sini? Kau tengok betul-betul eh? Macam mana kita nak dapat buy dekat area sini? So zone support ni kita delete dulu. Tak apa. Steady Sarah. Sarah memang steady. Sarah dengan husband dia memang steady. Right. So kita kat sini inggap. Mungkin korang tak biasa. Tak berapa nak faham sangat type of ingulf. So nanti tak apa, nanti saya akan share benda tu. Right, so kat sini ada satu confirmation. Bila ada confirmation, kita just marking only for this candle. Candle yang ni sahaja. Right, lepas korang dah marking only for this candle, only for that candle, korang terus turun ke M15. Alright, so lepas korang turun kat FPT, korang bahagikan dia belah kanan dan belah kiri. And then lepas tu korang turun ke korang pergi terus ke line chart. And then dekat sini ada satu. Kita fokus satu-satu dulu.
Kita clear kat M15 dulu. Sini satu. And then kat sini satu. Betul. Kita tukar ke candlestick. Dia punya zone almost nak masuk yang bawah. So bila almost nak masuk yang bawah, kita just kalikan dia je. Make it satu zone. Kalau kita tengok zone ni dalam 5 pips. Okay. Kita dah settle. Settle satu zone. Alright. Lepas kalau dah settle satu zone, kalau turunlah kat M5. Alright, sama benda yang sama. Kau pergi ke M5 and then tukar ke line chart. And then okay. Sorry, lupa nak beritahu. Press keluar kat sini. Bila press keluar kat sini, kalau kena cari daripada atas ni sampailah kat bawah. Mana dia punya bit movement. Kalau kita tengok kat M15, sama juga press keluar kat atas ni. So kita just cari daripada atas ni sampailah kat bawah. Ini. Alright, press keluar kat sini. Kita nak cari belah kanan dulu. Belah kanan dulu. Bit movement yang belah kanan. Dia tak kisah 2 ke 3 ke. Tapi biasanya ada 3 macam tu je. 2, 3 je lah. Kalau ada 1 tu, agak merisaukan lah. Alhamdulillah, ya Allah. Alright, so first kali akan ada dekat sini. Sini satu. And then, sorry. Dekat sini satu. Betul? Dekat sini satu. And then dekat sini satu. Ini kat time frame M5. And then kat bawah ni satu. Lepas tu akan ada dekat sini. Betul? So, bila ada macam ni, korang jangan risau pula. Maksudnya, korang jumpin ni. Sebab zone yang ni, korang just kira dulu. Okay, ni dalam 6 pips. So, kalau 6 pips, bawah 10 pips, saya galakkan korang just sekalikan ni je lah. Make it satu zone. Sama juga macam ni. Korang just make it satu zone. Sebab dia berdekatan. Oh, tapi ni okay. Sorry. Alright. So, kita ada tiga entry zone. Kena cari kena cari dua zone. Tak ada, tak kisah berapa zone pun. Dia tak kisah. Yang penting, bawah daripada line yang kita marking tadi. Right, so dia akan jadi macam ni. So ni kita punya benchmark. Ni kita punya benchmark yang paling highest. So price keluar kat sini. Lepas price keluar kat atas ni, korang dah dapat satu zone, dua zone, tiga zone. Ada tiga zone kat sini. Korang just tunggu je. Bila price masuk dalam kita punya entry zone. Okay, macam ni kan. Press keluar and then press masuk dalam zone. So, bila press masuk dalam zone, korang just entry sahaja. Okay, bila korang dah entry, dia dah lepas kita punya benchmark ni. Macam saya kata, kalau dia turun balik, dia dah takkan respect kat area sini. Dia akan respect yang bawah ni dulu and then bawah kat sini. Okay, clear? Okay, kita tengok. Kalau kita tengok kat sini, kita punya risk dalam 5 pips. Tapi kalau contohlah, yang mana yang tak berani nak hold tu lah. Kita punya risk dalam 5 pips and then kalau macam ni kita dah dapat cash 32 pips. So kalau korang rasa dah okey je, tak kisah, tak ada masalah pun. Right. So ni kita punya first entry zone. Ambil shadow. Yang kali merah ni kita punya first entry zone. Yang kali biru ni kita punya second. And then the last one. Kali orange. Kali apa? Kali hitam ke? Okay, kali hitam. Alright. Kalau korang tengok, zone nombor 2 ni kecil sangat dalam 2 pips dia. So kalau korang rasa tak berapa nak senang sangat dengan 2 pips, korang boleh je sekalikan dengan yang bawah ni. So yang bawah ni 4 pips, campur total dalam ni dalam 10.8 pips. Kalau korang rasa tak okey lah. So apa, bila kita terlampau kecil, dia tak masuk pun. So kalau, bukan dia tak masuk.
Maksudnya dia just lalu je. Maksudnya dia datang, dia terus pergi. So bila kecil sangat, dia akan jadi macam tu lah. Lagi satu, kalau kecil sangat, kalau korang letak panel order pun, dia takkan trigger pun. So kalau nak safe, to be in the safe zone, korang sekalikan je lah. Alright, tak apa, kita tak payah sekalikan dulu, kita tengok dulu. Alright. So bila kita dah set up, dah dapat kita punya entry zone, kita delete lah balik. Line-line ni apa, line ni kita biar. Alright, so korang boleh tengok. Bila price datang kat sini, price datang kat kita punya first entry zone, and then ni kita punya benchmark, kita just entry kat sini, and then dia naik. Lepas tu dia datang balik kat sini, kita dah tak nak entry dah. Sebab kat sini, boleh jadi dia naik, tapi kebanyakannya dia akan break. So kalau dia datang balik, korang tak payahlah entry kat sini, bahaya je. Tapi kalau contoh dia datang kat sini and then dia turun naik, tak apalah, tak ada rezeki. Kita just fokus kat sini and then kat sini saja. Sebab kita just sekali je, benda ni sekali je. Sebab dia dah datang kat sini, kita entry. And then kalau dia dah lepas kita punya benchmark, dia turun balik, dia start kat sini lagi, biar je. Korang tak payah entry. Korang just tunggu kat sini and then korang just tunggu kat dalam ni. Alright, so kita just tengok lagi. Okay, dia datang berapa kali ni? Satu tadi, dua, tiga kali. So bila tiga kali, korang just biar je, tak entry pun. Sebab kita fokus dekat dalam ni. Satu, kita punya entry zone yang satu, and then yang nombor dua ni. Yang satu ni kita dah tak pakai dah. So, kalau lepas kuah, koyak, press terus, dan paling bawah macam ni, Man. Tak faham lah. Kalau lepas kuah, koyak. Kalau lepas kuah koyak tu apa eh? Kuah kotak. Oh, okey. Dia terus pergi kat bawah. Okey, kalau dia takkan terus pergi kat bawah. Dia ada step by step lah. Maksudnya dia kena dekat second entry, second zone, and then bro, dia boleh pergi kat third zone. Jarang lah dia nak terus pergi ke shoot terus ke bawah. Alright, so kita just tengok. Kita just ready je kat second zone dengan kita punya third zone. Alright, so mana tadi? Okay, kat sini tadi. Kat sini tadi. Dia datang, korang biar je. Dia nak datang berapa puluh kali pun biar je. Kita just fokus kat dua ni je. Kalau macam saya akan sekalikan je lah benda ni. Sebab benda ni dalam 10 pip je. So memang akan sekalikan je lah. So dia pun naik. And then naik, kalau tengok kat sini, dia dah tak ada spot. Dia dah mula dah tak ada spot kat zone yang ni. And then bila dia tak ada spot, dia turun kat sini. So bila kat sini, kita punya benchmark kita kat sini. Kat sini lah, yang paling highest. Ni kita punya benchmark. Then kita just entry kat sini. Bila price dah masuk, kita just entry kat sini. So bila dia nak main macam ni pun, selagi dia tak break dalam atas ni, so dia akan bermain dalam ni saja. Dia akan main kat sini je lah. Dia akan main dalam ni je. Dia nak tak nak, dia kena lepas kat sini dulu. Bila dia dah lepas kat atas ni, baru dia boleh pergi terus sampai ke tepi. Right. So just kita just tengok. Ni tadi, atas ni ya. Benchmark ni. Yang paling highest. So kat sini. Korang just tengok lah. Yang paling highest dia kat mana. Ni ibarat dia punya minor resistance lah. Ibarat macam tu lah. Minor resistance. So dia kena lebih yang kat sini dulu, baru dia boleh pergi sampai ke atas. Alright, so kita tengok kat sini, kita just entry kat sini, dia punya risk dalam 10.5 pips, and then dia terus pergi. Okay, so kita tengok kat sini, dia dah break kat sini. Bila dia dah break kat sini, dia akan terus pergi lah. Dia dah takkan nak patah balik lah, sebab kita dah tak ada zone entry dah. So TP kita dekat resistance lah, sampai kat kita punya resistance atas. So bila dia dah break kat benchmark kita ni, dia mesti akan terus pergi. Dia dah takkan boleh nak patah balik. Kalau saya tak bayar, tak akan ada. Kalau saya tak bayar, tak adalah 90% dia takkan. Kau kena ingat, bila ada confirmation, 90% dia takkan break. Maksudnya 90% support ataupun resistance pula, dia takkan break.
Tu pentingnya korang marking. Kalau korang marking salah, korang akan salah semua. Tak guna dah. Alright, so korang tengok kat sini. Tadi entry kat area sini. Kita float dalam 10.5 pips. And then tip kita sampailah kat kita punya resistance. Mana tadi resistance kita? Alright. Resistance kita just tadi entry 10 pips. Kita punya reward dalam 200 pips. So benda ni kita just biar je. Macam mana sekalipun dia akan pergi naik atas. Sure dia akan pergi. For how long kita tak boleh nak tahulah berapa lama dia nak kena sampai ke atas tu. Pani order dekat kot. Sekejap mana tadi? Pani order dekat kotak 3 ketika je tu. Boleh je. Tapi sebab dia tak semestinya dia nak touch yang entry zone yang kita ke 3 ataupun ke 2 baru dia naik. Boleh jadi dekat first entry zone dia dah naik dah. So that's why dia untuk play safe, dia bukan masalah play safe. Sebab dia apa-apa pun dia akan ikut step. Dia kena dia kena respect zone yang first zone dulu. If dia break yang benchmark kita tu, yang first tadi tu, baru dia boleh pergi, and then kalau dia patah balik, baru dia boleh pergi kat zone nombor 2. Tak ada istilah kalau kita nak play safe atau apa pun. Dia ada step by step. Kalau dia tak break benchmark kita yang first tadi tu, dia takkan boleh turun sampai ke nombor 2 terus. Dia respect yang nombor 1 dulu. Confirmation tu nak kena tengok ingat tu back on sand atau dia asal dia. Kalau kat resistance kan ada yang asal lah. Kalau ada yang bank kita tak guna pun benda tu. Memang kau tak lepas apa sahaja nanti macam ni ya. Masuk tu. Eh bukan. Proses re-entry. Okay dia macam ni. Dia re-entry ni konsep dia sama je macam mana kita nak entry ni je. Maksudnya konsep re-entry sama dengan konsep entry. Kalau korang dah mahir betul-betul, maksudnya betul-betul dah okey dengan entry. Re-entry tu tak ada apa-apa pun. Tak apa, nanti hujung-hujung nanti kita terangkan. Sebab lagi 2 minggu kita akan ada webinar lagi. So lagi 2 minggu kita akan ajar untuk yang re-entry. Benchmark kalau terlepas setup proses benchmark tu kita set STPA bukan? Benchmark tu bukan TP, TP tu kat resistance lah. Kalau macam ni, kita buy dekat support, tipe-tipe kat resistance lah. Tu pentingnya direction. Bila ada confirmation dekat zone support, so kita dah ada dia punya maksudnya kita dah ada dia punya direction. Direction untuk nak ke atas sampai ke sini. Tapi kita tak boleh nak dapat tahu lah. For how long kita tak dapat nak tahu. Sama juga macam ni. If dia dah naik sampai ke atas, and then if ada confirmation dalam zone resistance ni, dia akan patah balik sampai sini. If tadi dia akan break sama sini. Right. So far korang clear tak? Besma tu hint untuk bersedia entry. Yang depan. Okay. Boleh je. Nak depan belakang tak kisah pun. Di mana korang nampak lah. Kalau kat sini, konsep sama je. Contoh kat sini kan. Mana kan contoh kat sini? Konsep sama je. Mana contoh kat sini? Turun-turun kat M15. Okay, tadi yang kat situ kan. Turun-turun kat M15. So, ni dia punya benchmark dia. Dia highest. Nak tak nak, dia kena break yang highest ni dulu. Baru dia boleh pergi terus, maksudnya pergi terus ke TP. Kalau macam ni, ni kita ambil yang confirmation the new one. Maksudnya yang tadi yang kita terangkan tu yang dah lama punya. So, ni yang paling baru. Right, so kita just, macam biasa, kita just marking big home. Okay, price keluar kat sini. Price keluar kat sini. So, kita nak kena cari bawah daripada dia. Yang condition macam ni. Kita tak nak yang macam ni. Sebab kita nak buy, so kita kena ambil yang macam ni. Right. So kita just marking dia. First ada dekat sini. And then second one kau akan ada dekat sini. Ha, for sure akan ada dekat bawah. So untuk M15 ada dua ni saja. So bila kalau korang rasa
Maksudnya nak betul-betul confirm, kau turun lah kat M5. So kat M5 benda yang sama. Kat sini ada satu tempat kita tadi marking kat M15, and then ada kat sini. Lepas tu akan ada kat sini. Alright. So benda yang sama, just marking je lah. Korang tengok kat sini dalam 7 pip. 7 pip cincai je lah, sekalikan je lah. Alright. 7 pip korang sekalikan je. And then kat bawah ni ada satu lah. Tapi yang bawah ni jarang-jarang sekali lah dia akan datang. Alright. So lepas dah settle dan marking apa benda semua, ni kita punya benchmark tadi. Okay, ni kita punya benchmark. Nak tak nak, dia kena keluar dulu daripada benchmark ni, baru dia boleh pergi untuk second zone. Selagi dia tak keluar, selagi tu valid untuk kita punya first entry zone. Betul. Alright, so kita tunggu bila price masuk. Okay, kat sini price dah masuk. Kat sini dia masuk sikit je. Price masuk sikit je. Tu kata kalau korang letak pen order, takkan trigger lah. Sebab kalau kita tengok, kita punya zone pun dalam 7 pip. So kalau 7 pip, tu mula tu kau cari sendiri aku kira pick kalau guna phone. Saya pun tak hati. Hati je. Nanti tadi garisan lah. Garisan lah tu. Right. So kalau macam ni, kita just float dalam 0.0 ni berapa pip terlampau sikit. So korang just stand by je. Bila dia masuk dia dalam zone, korang just entry. Okay, so kat sini dia dah break kita punya benchmark. Kat sini dia dah break kita punya benchmark. So bila dah break, ada kemungkinan dia nak turun balik, ada kemungkinan dia nak naik terus. Kalau dia turun balik, kita dah takkan pakai kat sini, kita akan pakai kat bawah ni. Tapi kalau macam condition and situation sekarang, dia dah tak naik, dia dah tak turun lah. So kalau kita entry kat sini, dari sekitar 7 pip, kita dah dapat collect 100 pip. So kita punya TP jauh lagi. TP kita kat atas ni, mana hilang lah. TP kita kat atas ni. Alright. So, kita try last. GBP, JPY. Nak pergi toilet je . Sorry, saya beritahu anda sejak tadi. Okay, tak ada yang staff pun. Alright. Guna ni tu lah. Cantik. Kalau H4 ni untuk LD USD. Depends lah kalau korang nak masuk lah. Kalau tak nak tak apa pun. Sebab kita punya reward dalam 80 pips. So kalau 80 pips, depends lah kalau rasa cukup masuk lah.
benda yang sama, let's say lah dia close macam ni. So kita just ambil macam ni. Ini yang current price. Let's say dia close macam ni lah contoh. And then kita terus pergi kat M15. Sebab yang macam ni dia, kita tak confirm lagi. Sebab dia tak close lagi kan. Dan kita pergi kat M15. Contohlah dia close kat sini. Contoh dia close kat sini and then dia keluar pun kat sini contoh. And then kita just pergi kat bahagikan dia belah kanan ataupun belah kiri. Ya Allah. Alright, so belah kanan for sure kat atas ni akan ada. So, kalau dah tak ada lagi, kita turun kat M5. So, kat M5 akan ada satu kat dari sini. So, kat, untuk USD JPY, ada dua ni je lah. Satu kat sini and then satu kat atas ni. Kalau nak lagi clear, kita turun kat M1. So, kat M1 pun benda yang sama je. So, untuk yang Audi USD ni, boleh je lah. Kalau contoh dia close macam tu, korang stand by lah kat sini. Contohlah contoh. Contoh kalau dia close macam tu, korang just stand by lah kat dalam tu. Kat dalam ni. Sure dia akan turun. Sampailah kat kita punya TP. Dalam 60-70 pips. Good. Biar dulu gol ni. Biar dulu. Tapi nampak aku nak naik ni. GA. Tak apa, kita settle GJ dulu. And then baru kita pergi kat GA. Ya, kita tengok dulu. Allah Rabbi. Alright. Tu je. Makin sama je. Tu sekali ada dekat sini. Dan dekat sini. Kita tengok dia punya shadow macam mana. Right, shadow dia, shadow yang ni better biar zone besar tak ada masalah. Kita bukan fokus dekat dalam zone pun. Zone nak besar macam mana pun kita tak kisah pun. Contoh yang komen salah, kesalahan komen marking lah. Kesalahan komen marking. Makin korang nampak tak senang, nanti korang try seorang-seorang susah juga. Right, so kita just marking macam ni. Kalau tengok dia punya shadow pun almost nak masuk yang sebelah. So kita consider dia sebagai satu zone sahaja. Right, dia akan jadi macam ni. So satu and then dua dekat atas ni. Kalau dia close macam ni, biar je dulu dia main-main dalam ni. If ada confirmation, automatic 90% dia takkan break zone support ni. Dia akan terus naik kat atas ni. Dalam 530 feet. Ni untuk GPAUD lah. So, kita tengok. Oh. UD tadi kita dah discuss ke belum eh? Belum eh? Dah kot. Belum. Wah. Dah kan nak Euro CAD. Tapi kita tengok Euro CAD macam ni. Uish, ada entry eh.
Yang account apa tu? Semalam saya ada share. Account apa ya? Sekejap, mana ni? Account 7 USD. Ah, 7 USD. Account 7 USD. Terus 7 USD semalam saya dah collect dalam 700 USD. Lepas tu dah withdraw. So yang tengah running ada di withdraw berapa entah, tinggal 100. Ni je lah. So kita tengok je lah berapa kita boleh dapat catch. Right, kita terangkan dekat Euro CAD. Allah. Serabut lah nak suruh benda ni macam mana entah. Kita punya target tepi kat area sini. So kalau kat area sini dalam 150 pip lebih atas 200 pip. Saya pakai FS Primers SM ni. Tengok tadi ada balance. Dari tak macam ni tak ada 7 USD. Lupa lah. So kita grow je lah. Alright. So kita tak apa, kita tengok kat Euro CAD. First kali kita macam biasa. FS Primer 100,000. Pakai FS Primer dengan Alva 3. Tak tahulah saya. Ramai sangat yang tanya pakai broker apa. Right, benda yang sama. Right, benda yang sama. So, first kali ada dekat sini. And then ada dekat sini. So, dua ni lah. Kalau kita tengok. Yang shadow kat sini, serabut dalam Euro CAD ni pelan lah. Ya, apa lah. Tak boleh lah bro. Kat phone boleh lah track level tu. Baik, kita tengok GG. Baik, kita tengok GG. Tengok kat sini. Kat sini ada satu confirmation. Kita bila ada confirmation, kita mark for this candle. Only for this candle. Ini main-main pula. Tak pula. So lepas kita dah marking, kita dah ada confirmation candle, then kita terus turun dekat M15. Right. So dekat M15, macam biasa, korang just bahagikan dia belah kanan and belah kiri. Korang just tukarkan line chart. So kat sini ada satu. Price keluar kat area sini. Price keluar kat area sini. So kita kena marking daripada sini sampailah ke atas. So benchmark kita ada dekat sini. Right. So lepas korang dah mark kat M15, okay, tu ada satu and then ada kat sini satu. Then korang turunlah kat M5. Right. So turun kat M5. Ini yang line M15. Ini yang line M5. Line F5 kali merah. Dan line hitam ni kali line hitam F15. Dan ada dekat sini. So kita just okay, ni satu zone untuk M5. Dan untuk M15 mana tadi.
15 ada dekat sini. Tak boleh kita kira dulu berapa pips. 8 pips. So bila 8 pips, sekalikan je lah. So line-line ni semua kita delete. Kat atas sekali tu jarang sangat-sangat ada datang. Tapi boleh je dia datang. So kalau dia datang kat sini lah. Sebab dia, sebab apa yang saya kata dia takkan datang ke atas, sebab dia belum apa-apa pun dia dah keluar daripada benchmark kita. So bila dia dah keluar, selalunya dia dah takkan pergi ke atas ni. Dia akan start kat kita punya first zone sekali. Right, so kita biar je lah. Tunggu je sampai price datang kat kita punya entry zone. So kita tunggu. Price pun datang kat sini. So bila price datang, dia masuk sekali dekat kita punya second zone. Tapi dia just shadow je lah. Benda ni tak valid pun. Tak consider sebagai dia masuk kat second zone pun. Just dekat satu zone. Maksudnya dekat first zone kita je. So kita just float tadi berapa? Apa atas ni teman-teman? Dalam 15 pip. Kena kita punya reward dalam 220. So kat situ masih okey lah kot. 180. Okay. Sama dengan macam ni. Big movement ada satu bentuk je. Maksudnya macam ni tu. Macam tu bila belum match mana tu. Kalau belum sebelum touch first zone, tapi dah break match mana. Kita still kena tunggu kat first zone lagi. Melainkan dia dah touch kita punya first zone and then dia break benchmark kita. So kita dah tak payah tunggu dah lah kat kita punya first zone. Kita tunggu kat second zone. Top 3 news. Nabil. News macam tak ada line je. Pukul 11 tadi macam tak ada line ni. Sekarang pukul 12 lah. Maksudnya trade sekarang ke trade masa news? Semua boleh semua yang mungkin saya trade boleh. You chat. Last lah you chat. USD CAD. Dia tak faham, tak apa. Bila tak faham, korang just try buat dulu. Nanti anything yang tak faham, korang just tanya dalam group. InsyaAllah nanti saya jawab. Okay, USD CAD. Benda yang sama, kita tengok sama. Kalau kau nak besar, kena compound dia lah. Kalau nak besar, memang kena compound. Dia actually, dia dalam trading, ni person ni bagi saya lah. Dalam trading macam sebelum ni, saya tak habis-habis nak kejar profit. Sedangkan, kalau betul-betul trading, sehari at least kita dapat catch 2%, 3%, 5%, 10% pun dah cukup okey dah. Kalau korang kena buang mindset korang. Kalau korang rasa mindset korang tu, sekali entry korang nak terus kaya, susah lah macam tu. Jarang lah orang boleh buat. Ada je boleh buat. Ada bila tak? Last 2 years ke ada orang India. Memang daripada negara India. Daripada berapa entah? Lupalah. Daripada 100-120 kot. Dalam 3 hari. Dia boleh gain sampai berapa juta, berapa belas juta lah. Itu yang maksudnya yang rezeki dia lah. Tapi kalau mindset korang, kalau korang nak macam tu juga, agak susah sikit lah. Susah, serius. So untuk trading dia sama je macam business. Maksudnya kalau untuk dalam trading, akan ada lah dia punya kebarangkalian tu. Maksudnya apa-apa boleh berlaku dalam trading.
Tapi kalau korang just nak cakap macam mana lah, buang je lah mindset tu. Mindset kalau kata nak sekali entry, nak terus kaya ke, tu susah sikit lah. Mindset yang tu selalunya terciduk kau. Mindset-mindset yang tu, dia dalam training, kita just fokus je. Maksudnya, ada set up baru kita entry. Macam tu lah, lebih kurang macam tu lah. Saya bukan pakar emosi, maksudnya pakar nak mengajar dalam bab emosi sangat. Tapi benda ni, mindset lah, mindset. Mana boleh ajar position. Kalau tanya saya, saya untuk position sizing, every setup saya akan deposit $1,000. And then, so tengoklah berapa untuk size position. Dan saya katalah, kita akan kira dulu dia punya entry zone. Let's say entry zone tu 10 pip. So kita akan entry lebih daripada 10 pip, kita akan MC lah. Ni untuk saya lah, untuk korang. Pandai-pandai korang lah. Sebab benda ni subjektif. Oh, chart pattern. Chart pattern tu bukan chart pattern, bro. Tu sebenarnya ada benda yang sama. Korang kena cari balik. Benda yang sama je. Boleh ke kita marking kat H1 entry kan everything? Tak boleh. Sebab macam apa yang saya ajar ni, dia ada step by step. Maksudnya, dia kena respect kat kita punya first entry zone. And then, bila dia dah lepas daripada benchmark, baru dia boleh pergi kat kita punya second entry zone. Selagi dia tak lepas, dia takkan boleh nak keluar, dia takkan boleh nak turun terus kat kita punya second entry zone. Dia ada dia punya step by step lah. Kalau korang kena banyak buat sendiri. Kalau korang banyak buat sendiri, korang akan nampak, insyaAllah. Position saya memang tak ada SL. Saya memang menteri saya katalah kalau every setup akan deposit $1,000. So kalau ni kita saja sama-sama lah, untuk macam bagi saya, kalau satu setup, let's say kalau setup tu dalam macam ni lah, macam let's say Euro JPY, korang entry kat sini, and then kita punya reward dalam 230 pip. So kalau 230 pip, kalau at least kalau korang deposit 100, kalau korang tak boleh nak gain sampai at least $3,000, kat situ rugi sangat-sangat lah. Memang rugi lah. Sebab kita dah tahu dia punya direction. So kalau macam Euro JPY ni, dia punya direction memang nak ke atas je. So no point kalau korang nak sell. Tapi kalau nak entry boleh je ni. Kena boleh ni, Euro Jepun nanti saya beritahu lah. Right, so monetary USD CAD. So, marking last untuk USD CAD. Right, first kali kita buka kat time frame daily, then pergi kepada line chart. Then kita marking big movement around the current price. So akan ada kat sini satu. Then kalau tengok kat dia punya shadow, kat sini dah clear. Satu kita dah clear. And then the second one, around the current price, akan ada kat sini. Yang berdekatan dengan current price. So boleh kat situ. Dua. Yang ketiga akan ada dekat sini.
So yang lain-lain tadi kita delete. Kalau macam ni, kat sini ada confirmation atau tak? Kat sini ada confirmation tapi dia kat luar zone. So bila kat luar zone, kita tak boleh nak ambil dia sebagai confirmation lah. Dia at least dia nak kena duduk dalam ni, dalam zone. If ada confirmation dalam ni, baru dia boleh turun sampai sini. If tak, kalau macam ni, kita tak consider dia sebagai sebagai confirmation sebab dia ada kat luar zone. Bro, dia macam ni bro. Tak semestinya you buka MT4, you nak kena entry. Selalu pesan kat diri, dengan you buka MT4, you nak kena entry je. Benda tu kalau memang dah ada dalam diri, you memang tak boleh, tak boleh pergi jauh. Kalau market dah jalan macam sekarang ni, entry zone dia jauh kat bawah, macam mana nak entry kat kerapat. Eh, kalau, kalau tak ada settle, kita tak ada nak entry. Ha, kena dalam zone. Tengok lah kalau zone tu besar, macam USDCD ni, zone resistance ni besar, kita kena duduk, dia kena duduk dalam ni lah. Kalau macam ni kecil je, so bila dia dah keluar, dia keluar macam ni pun dah boleh dah. Sebab dia kecil je kan. So kalau yang macam ni besar, kena duduk dalam. Kalau macam ni, macam ni kecil je kan. Kita, dia keluar pun tak apa, tak ada masalah. Alright, so untuk hasil jaya dia macam ni. Kalau nak setiap-setiap hari, kena monitor banyak pihak lah. Ada tak contoh resisten untuk tembus untuk kita buat? Contoh apa? Contoh resisten. Banyak soalan. Waktu nak entry tak ada, tak ada. Ada setup kita masuk je lah. Waktu-waktu tu lagi mempercepatkan kita punya, dia punya price je lah. Kalau breakout entry macam mana? Breakout entry kita just tunggu dalam zone je lah. So bila dia masuk dalam zone, dia entry je lah, tak payah tunggu confirmation pun. Dia break je, breakout kan macam tadi tu. Dia punya SOP untuk breakout macam tu. Yang awal tadi saya terangkan. So bila dia breakout, bila dia masuk balik, kalau dia entry je, tak payah tunggu apa-apa. Kalau ingafin tu terlalu panjang, kita belakangkan. Eh tak, tak, tak. Kalau ingafin tu panjang, ada je dia punya big movement dalam tu. Alright, so kalau macam tu. Entry point kalau untuk breakout, cari big movement dalam tu. Dia jadi macam ni. Alright, so untuk ni kita settle. So, kalau ada apa-apa soalan nanti, korang just tanya dalam grup je lah nanti. Kalau sekarang ni, banyak sangat lah nak jawab. Yang soalan dia kena ingat free. DJ, DJ, mana DJ? Mana? Ni? Mana ni? Ni? Ni ke? Ni kita tak ambil kira pun. Dia kena duduk dalam zone. Dia bukan setiap kali ada ada ingafin korang nak entry. Korang kena faham tau. Ada confirmation bila ada dalam zone resistance ataupun zone support. Confirmation maksudnya ingaf ni dekat mana-mana akan ada. Dekat tengah-tengah akan ada. Dekat mana-mana akan ada. So benda ni akan valid bila dia ada dekat resistance ataupun zone support. Kalau dia ada kat luar zone, kita tak payah nak buat apa-apa pun lah. Tak ambil apa. Tak peduli pun lah. Dia nak buat apa pun dia buat lah. Alright, kita pergi kat re-entry. Tapi re-entry ni kita just bagi tahu je lah. Nak, kita nak betul-betul fokus kat re-entry. InsyaAllah lagi 2 minggu kita betul-betul fokus kat re-entry. Sebab konsep dia sama je. Kalau korang tak dapat ni entry,
re-entry pun lagi ke laut lah. Right, so ni zone resistance and then ni zone support. Alright, so kita ada confirmation dekat zone resistance and then kita dah entry dah pun, apa benda semua. Kita nak cari dia punya re-entry. Alright, kalau nak re-entry, kita kena pergi ke time frame H1. Yang ni tak ada apa-apa, kita tak pakai graphing kat sini untuk re-entry. Alright, so bila ada confirmation dekat resistance, 90% dia akan turun ke bawah sampai zone support kita. Sebelum dia nak sampai ke atas ni, dia akan ada kenaikan dia. Okay, see macam ni lah. Alright. So, bila kita nak sell, betul? Kita nak sell. So, kita nak cari untuk re-entry sell. Kita kena marking big movement untuk yang masa kenaikan ni. So, yang untuk buy ni. So, let's say dia jadi macam ni. Alright, ni satu. And then ni nombor dua. Contoh lah, contoh. Alright, so korang dah entry, dah ada confirmation kat sini. Apa-apa pun kita kena tunggu confirmation. Bila ada confirmation, baru dia boleh turun. Kalau tak ada confirmation, dia takkan turun. So, korang just tunggu dah apa benda satu-satu, gerabuk, gerabuk, apa benda semua, okay, dia turun. So, bila dia turun kat sini, kita dah tak ada nak re-entry apa-apa tu. Kita takkan entry apa-apa pun kat tengah-tengah ni. Kita akan re-entry bila price break yang big movement yang sebelum ni. So, yang big movement yang naik punya. So, bila dia dah break, ni kat time frame H1. Benda sama, korang turun kat M15. Korang cari benda sama. Big movement yang sell punya. Tak semestinya dia exactly dalam zone ni. Boleh jadi dia ada kat atas. And then boleh jadi dia kat bawah. So dalam korang kena tengok lah kat dalam ni. Contoh yang let's say ada kat dalam zone ni. Okay lah kalau ada kat atas ni. Korang just tunggu press ni atas ni. And then kat sini korang re-entry. Sama juga macam ni. Korang tunggu dia break, then bila dia break, mesti akan ada dalam time frame M15 ataupun M5 big movement dalam ni. So korang tunggu dia naik balik sampai kat big movement kita, let's say dia macam ni, kat sini. So korang just tunggu dia naik atas ni, korang re-enter lagi sampai dia kita punya TP. Kita tunggu dalam zone lah bro, USD CAD. Break, close, second, last one. Tak ada. Kalau untuk re-entry tak ada benchmark, tak ada confirmation, tak ada. Lepas dia dah break yang kat area sini, dia dah break big movement yang naik. And then bila dia dah break, korang just pergi terus pergi kat M15 ataupun M5 untuk cari big movement dalam ni. Mesti akan ada. So bila ada, korang just entry je lah. Tapi re-entry ni, kalau korang entry pun ke laut, re-entry apa tak lagi. So better fokus satu-satu lah. Alright. So ada apa-apa lagi macam mana untuk sell? Allah. Untuk sell akan jadi macam ni lah. Ni untuk sell lah ni. Sini. Ni kat sini. Okay. So insyaAllah nanti kita continue dalam group. Nanti saya akan betul lah tu. Support bukan resistance, resistance bukan support. Lebih kurang macam tu lah. Tapi kita punya exactly yang betul-betul re-entry tu, kita akan cari big movement dalam M15 ataupun M5. Alright. So insyaAllah kita sambut. Kalau ada apa-apa soalan korang nak tanya, korang je boleh tanya dalam group. Macam nak tahu. Oh, okay. Ni tips. Tak ada dalam SOP pun. Tapi ni based on my experience. Dia akan jadi macam ni. Let's say. Ni zone resistant. Then ni zone support. Betul? Right. Kalau dah marking dia dah jadi macam ni. Betul. Right, contohlah macam ni, contoh. Dekat area sini, ada confirmation. Confirmation untuk sell. Macam saya kata, bila ada confirmation untuk sell, 90% dia akan turun, betul? 90% dia akan turun sampai ke sini. Tapi, kalau macam ni, keadaan macam ni, saya takkan cari sell, saya akan cari buy. Sebab apa? Sebab kita
kita ini based on my experience, tapi kalau ikut SOP kena SL lah. Sebab dia ada confirmation kat sini, dan kalau korang sell, dia akan turun bawah. Betul. Tu kalau ikut SOP, dia akan kita akan kena SL lah kita punya setup ni. Kalau tapi kalau macam saya, dalam macam ni saya akan cari untuk buy. Sebab apa? Kalau kita kira balik 1 2 3 4. Dan yang kelima dia dah touch kat, yang maksudnya dia dah touch resistance ni dah yang kelima. So bila yang kelima, most probably dia akan break. Resistance ni dia akan break. So kalau ada confirmation ke atau apa-apa ke, saya memang tak akan entry untuk sell kat sini. Biarlah dia ada confirmation. Kalau contoh let's say dia turun, tak apalah, tak ada masalah pun. Itu bukan rugi apa-apa pun. Bila dah banyak kali dia touch, most probably dia akan break resistance tu. So kalau korang nak cari untuk buy, benda yang sama, korang just cari big movement dalam time frame M15 ataupun M5 untuk buy. Maksudnya dia, keadaan dia akan jadi macam ni. So korang just cari lah, entry je buy. Tapi boleh jadi dia turun bawah. So yang atas tu macam mana nak kira ni betul dia. Macam mana cakap eh? So yang atas tu macam mana nak kira limit tu? Aha, betul-betul. Okay, dia macam ni. Resistance ataupun support tu, at least ni untuk saya lah. Saya akan, kalau dia dah lebih daripada 4 kali, saya dah takkan entry lah. Maksudnya biarlah ada confirmation macam mana sekali pun, saya memang takkan entry. Biar je lah, kalau dia turun bawah, then biar je lah, tak ada rezeki lah. Kalau contoh dia naik atas, dia break up. So bila dia break up, dia just tunggu dia turun balik untuk cari big movement dalam ni. So kita buy. Sampailah dekat kita punya TP lah, dekat resistance atas. Ini masih dekat D1. Eh, dekat H4. Kita kan cakap kita control semua kat H4. Right. So apa-apa yang korang masih still tak faham, korang tanya dalam group, nanti insyaAllah. Kalau tak hari malam ni, esok ke, esok pagi ke, saya akan invite dalam group. Tapi kalau boleh, tak apalah, saya try malam ni. So anything yang tak faham, boleh tanya dalam group je lah eh. Right, so insyaAllah kita jumpa lagi 2 minggu. I wish all the best to you guys, and kalau ada setup ke apa-apa, insyaAllah saya akan bagi. So ada apa-apa, tak ada apa-apa lagi dah kot. Right, so good night, assalamualaikum. Nanti recording ni nanti saya share. Right, assalamualaikum.